Ah cantik. Okey, dah record. So malam ni kita akan cerita sekali lagi FCPU order. Ya. Kita akan start dengan basic entry dulu. So basic entry kita ada dua, ah ha? sell buy dengan sell. Ya, basic dia ialah buy market dengan sell market. So ini senang. Ya, buy market dengan sell market ni senang. Buy market dengan sell market ni ialah kita buy ataupun kita sell pada harga semasa. Ya. pada harga semasa eh. So, sebagai contoh, kawan-kawan dah tengok kan kalau price nak naik kepada 2100, anticipate naik berapa 80 point. So, kawan-kawan tak nak fikir panjang, nak terus buy sahaja. Okey. Kita tekan, kita tengok price katakan pada harga semasa tu ialah 2020. $20. Ha, 2020 kita tekan buy market ha? pada harga semasa tetapi realitinya kadang-kadang kalau market tu betul-betul tengah naik kita tak dapat price 2020 dah kita mungkin dapat price satu point atas ya mungkin dapat 20 21 ataupun 20 22 kalau market tu betul-betul tengah tengah naik ya so saya biasa kalau buy market ni aa, jarang ha jarang-jarang dapat kalau saya nak price 20 20 dapat juga 20 20 selalunya dapat satu poin ke atas so buy market boleh boleh eh? tak ada tak ada soalan eh buy market ingat eh bila anda tekan buy market eh kenapa tak dapat price yang aku nak kan aku aku tengok dekat 20 20 tu kenapa dia bagi aku 20 21 kan buy market ni ialah market yang bagi anda price tu. Anda mungkin nak 20-20 tapi market bagi price 20-21. Sebab apa? Masa tu price dah naik dah. Okay. Itu buy market. Same point. Simple je. Sell market pula kita sell pada harga semasa. Katakan kita nak sell pada harga 2070. Sebab apa kita anticipate dia turun sehingga 70 point. Ya, turun sehingga 70 point. Jadi uh, sama juga kalau pra, kalau market masa tu tengah betul-betul turun kemungkinan besar kemungkinan besar ialah uh, kita tak dapat 20 2070. Kita dapat 1 point bawah. Mungkin 2069 ataupun kalau tak nasib tak baik 2 point ke bawah ya. 2068. Ya. Jarang-jaranglah kita dapat harga 2070 melainkan uh, mungkin semalam lah mungkin semalam yang masuk saya masuk dia dia gap up saya terus buy market tetapi dia cepat-cepat nak pull back masa saya tekan buy market tu saya dapat 2 point ke bawah eh? so itu nasib baik lah jarang nasib baik eh? jarang so bersedia untuk macam biasalah. Eh? bersedia untuk kalau anda nak 2070 tu bersedia untuk dapat price 2069 kalau market tu tengah turun ya yeah. nama je kita uh, kita uh, kita nak dapatkan price 2070 tetapi tengok apa yang market bagi kita uh, mungkin satu point ke bawah ya yeah. uh, kalau kita sell okey so pending order pun Uh, untuk kawan-kawan dekat UTC mungkin dah pernah dengar pasal pending order. Pending order ni ialah limit dengan stop order lah. Ya. Ha. Kenapa kita gunakan pending order? Sebab apa kita nak dapatkan best price. Price tu kita yang pilih. Kalau market order, uh, market yang bagi kita. Ha. Mungkin satu poin atas, satu poin satu poin bawah daripada apa yang kita nak. kan? Tetapi untuk limit, memang Uh, price tu kita tetapkan Jadi bila kita tetapkan Ada kemungkinan Kita tak dapat price tu Okay <coughs> Bila kita tetapkan Mungkin uh, market tak mau bagi kepada kita ya? Daripada segi dia tak pullback ya? Jom kita tengok uh, uh, Pending order tu macam mana So untuk buy dia ada dua Ada buy limit dengan buy stop Ya. Ingat senang je. Ya. Kawan-kawan tulis eh. Ya. Kawan-kawan tulis. Kalau buy limit, kita tunggu pullback. Kalau buy stop, kan untuk entry ya. Kalau buy stop, kita tunggu break up ke atas. Ya, simple. So, saya akan tunjukkan dia punya contoh dia. Saya tunjuk contoh buy limit dulu eh. Ya. Sebagai contoh eh. Ya. Sebagai contoh, price dia naik sehingga 2020. Price sehingga 2020. Tapi dekat 2010 kita nampak support. Support kita, saya nak tanya kawan-kawan, support kita rupa dia mungkin apa? Apa mungkin support kita ni? Apa rupa support kita? Apa dia rupa support kita Mungkin Rupa dia macam mana Yes Inside bar Ya yeah. Support kita mungkin Berupa inside bar Jadi Kita mungkin nak tunggu Kita nak buy Lepas tu yang Line atas ni Mungkin High inside bar kita So kita Instead of nak buy Market dekat 2020 kita katakan ah, aku nak jimat lah 10 point 10 point tu dah RM250. Uh, ringgit. Kalau kita main satu lot kan. Aku nak jimat, aku nak diskaun RM250. Kan? Aku still nak buy. Tapi aku nak diskaun RM250. So aku letakkan pending order dekat RM2010. Kan? So buy limit ialah kita order buy pada harga lebih rendah. Kerana kita predict ada pullback. Sebab kita tahu bila ada inside bar pecah ke atas, dia predict pullback jatuh ke bawah lah. Kalau TSTP, kalau kita gunakan TSTP, mungkin mungkin kalau kita buy uh, dengan TSTP tu, mungkin ini zon hijau kita. Dia dah lepas zon hijau kita. Kan? Dah zon hijau. Jadi kita kata, okay, aku tak nak buy dah luar kawasan uh, apa, zon hijau ni aku nak tunggu dia pull back ke bawah ni at least dekat atas kawasan hijau ni baru aku nak buy ya okay. sebab apa kadang-kadang ada buka TSTP anda anda pasang TSTP anda mesti masuk, uh, masuk masuk azan anda anda tak masuk market awal-awal pagi kan Sebelah setengah dah masuk, anda nampak, oh dah terkeluar dia ni. Okay. Uh, anda dah bijak, anda tak adalah terus nak buy. Anda tunggu pullback dulu baru letak buy limit dekat sini ya. Buy limit tunggu pullback dulu ya. So ingat eh ya. kalau entry limit ni ialah kita uh, predict pullback. Ya, senang. Ya. Limit ni ialah predict pullback. Maknanya kita buy dekat harga yang kat bawah. Ya. Tu buy limit. Okay. Sebagai contoh lah, sebagai contoh. Pada pukul uh, 10.45 pagi, kan, kita nampak yang uh, kita punya inside bar dah pecah ataupun kita nampak TSTP kita dah melebihi daripada kawasan hijau. ya, yeah. Dia dah pecah kawasan hijau kita. Yeah? So, kita uh, kita nak tunggu dia turun balik. Yeah? So, kita letak pending order pada uh, pukul Uh, pada pending order buy limit pada 2010. Eh, Soalan saya, adakah order kita dah masuk? Macam buy market tu kan dia kita buy je dah masuk terus order tau. Kalau pending order kita letak dekat 2010, price sekarang dekat 2020, adakah uh, price apa uh, dah masuk? dah masuk ke dalam uh, kita punya apa kira dah trigger dah trigger ke belum belum masuk betul belum masuk lagi kan kan sebab apa price sekarang dekat 2020 price kat sini kita pending order kat bawah so dia belum masuk lagi ya yeah? betul eh belum masuk lagi jadi uh, katakan kita tunggu 5 minit kan bila dia dah turun, dia dah pull back, kena kita punya price barulah trigger. Ya, barulah dia keluar. Kalau dalam kalau dalam CQG itu nanti, ha nah, nantilah nanti tuan Faridul mungkin mungkin boleh tunjuk, mungkin tak tapi tak apa. Dia akan keluar pop up. Trigger, eh? Aa, saya tak tahu AES eh, macam mana, tapi kalau dalam CQG dia akan keluar pop up. Katakan order dah masuk, eh? order dah masuk dah trigger. Eh? Okay, itu dia buy limit. Eh. So mungkin bila dah ni oleh kerana dia dah jatuh kat support kita, kita kita anticipate dia pantul. So dia pun pantul kan. Ha, yang itu kita, kita anticipate lah. Jadi macam tu. Eh. So itu buy limit. Buy stop. Okay, buy stop ni saya sendiri jarang guna eh. Saya jarang guna buy stop. Saya biasa guna sama ada buy market ataupun buy limit apa kebanyakan entry saya memang nak dapatkan pullback, pullback ataupun kalau breakout pun saya tak gunakan buy stop, saya gunakan buy market juga. Tapi kawan-kawan kena tahu, kena tahu juga buy stop ni guna macam mana? Sebab apa? Buy stop ni untuk AIs, eh yes, kita akan gunakan buy stop ni untuk letakkan, letakkan stop loss. Okay, tapi tak apa. Kita tengok buy stop ni dulu untuk entry ya. Sebagai contoh kan. Okey, price tengah bergerak, dia bergerak, lepas tu kita nampak resistance ya. Resistance ni mungkin inside bar 30 minit ataupun resistance ni mungkin uh, macam hari ni uh, ialah uh, high untuk inside bar. Ya. Uh, resistance ni mungkin high untuk inside bar kan. Okay. kita hanya kita tahu yang high untuk Saiba ni tempat yang uh, akan pantul ke bawah akan pantul ke bawah jadi market dia kita nampak dia naik dia naik dia naik kita nampak dia ni memang uh, apa memang tengah tengah apa market structure ataupun trend tengah buy kan kita assume trend tengah buy dia naik dia naik tapi dia pantul balik so kita nak beli tetapi sama ada kita boleh sama ada kita boleh tunggu pullback kat sini pun okey pun okey tetapi kita mungkin tengok oh kita tak tahu sama ada dia akan turun ke bawah lagi ke tak ataupun kita nak buy bila dah break out yang ini pun bagus sebab apa selalunya kan bila uh, inside bar ni break out dia naik tu sedap lah cepat sikit kita punya kita punya TP tu cepat uh, 10 minit 20 minit dah dapat TP dah eh? kalau dah breakout inside bar eh? inside bar dah breakout 30 minit ke inside bar dah breakout 5 minit mungkin kan bila dah breakout tu dia nak naik tu cepat eh? So katakan kita nak buy untuk breakout, kita tak nak tunggu, kita tak nak buy kat bawah ni, kita nak kita nak buy bila dah breakout kita boleh letak buy stop. Ha, yang ini saya jarang buat. Eh? Saya sekali lagi cakap, saya jarang buat. Eh. Buy break breakout. Kita nak tunggu bila nak, nak breakout baru kita nak beli. So apa kita boleh buat? Sebab apa pending order ni? Sebab kadang-kadang kita letak, kita bukannya mengadap. Ya, eh? kita bukan mengadap sangat kan Jadi uh, kita nak letakkan order Supaya kita boleh uh, pergi, uh, pergi bayar cukai pintu ke you know, pergi apa kutip uh, baju yang kita dah tempah ke, kita dah buat errands lah, kita, kita nak hantar servis kereta kan, kita dah letak order, kita boleh tinggalkan saja. Eh. So kita mungkin nak letak dekat uh, buy stop kita dekat 40, 2.075, kita kata kalau breakout, kalau breakout baru aku nak masuk order. Okay, sekali lagi ya. Eh. Sekarang ni pada pukul 11, price dekat 2020. Kita letak pending order dekat 2075. Saya nak tanya soalan basic balik kepada kawan-kawan. Adakah order kita dah masuk? Kamu, Azizan, terima kasih. Eh? Masih sama juga. ini terima kasih. kan? Sama juga, belum masuk lagi. kan? Dia akan trigger bila uh, price sampai dekat 2.075 baru dia trigger untuk naik terus. Yeah. So maknanya bila dia dah trigger, ya, eh, tak kisahlah pukul 11.10 ke, pukul 12 ke, pukul 3 petang ke. Uh, bila dah trigger ke price tu baru akan masuk. Eh. Baru kita punya uh, entry entry tu kalau dalam CQG dia akan pop up. Pop up. 2075 entry sudah kena eh entry kena eh so itu dia buy stop eh nanti a uh, tuan Farizul akan ceritakan uh, buy stop ni kita akan guna untuk uh, stop loss uh, macam mana nak guna eh kalau dekat dalam CQG saya tak tahu tau saya dekat dalam CQG tu dia memang tulis clear stop loss kat mana kan uh, senang kalau saya buy itu pun masih buat silap Tetapi memang clear lah Stop loss Tinggal key in sahaja Price Take profit Tinggal key in sahaja price Lepas tu nak letakkan berapa lot Nak main eh Okay Sell limit dengan sell stop Sama juga Konsep dengan buy limit dengan buy stop Sell limit Okay Sell limit ni Kan kita guna Saya nak tanya eh Sell limit ni Kawan-kawan Kita gunakan untuk Untuk apa Masa kita tunggu apa kalau sell limit, kita tunggu apa? Sell limit, kita tunggu. Kita nak tunggu apa untuk sell limit ni? Kalau kita nak gunakan order ni, kita tunggu pullback. Betul. Ha? Sell limit ni kita hanya gunakan uh, kalau kita nak tunggu pullback, kita pakai sell limit. Sell stop pula ialah kita tunggu breakout. Ha? Okay. Kita tengok sell limit. So saya limit katakan resistance dekat atas. Price dah break the resistance. Lepas tu kita kata oh, okay kita kita tahu ataupun kita anticipate dengan analisis kita dia akan turun hingga 2000. Sebab 2000 ni mungkin uh, market range. ya Sampai ke mean range kita kan. Tapi kita nak harga discount. Ini dah turun 20 point. Kita nak discount. Kita nak bargain. Uh, kita tak nak sell market kita kita nak market eh kita nak sell limit kita tunggu pullback ya kita tunggu pullback so kalau kita tunggu pullback sama juga macam tadi uh, macam uh, buy limit tadi kan dia pending order eh kita sell harga di atas kerana kita predict pullback dan kita kena tahu yang bila kita sell limit ni uh, dia tidak trigger terus ya yeah. dia tidak trigger sebab apa price mungkin dekat bawah kita sell limit dekat atas so dia belum trigger lagi uh, dia kita kena tunggu pullback dulu baru price tu akan trigger ya yeah. kita letak pending order sell limit pada 2090 pada 10.45 pagi kan lepas tu sell sell limit uh, pada 1050 dia betul pullback jadi bila pullback betul jadi trigger pula dekat 2090 so tu dia turunlah ke bawah ha? sebab apa dia pantul dia dia bantai resistance kita lepas tu dia react dan dia pantul ke bawah dan kita dapat harga diskaun diskaun berapa banyak diskaun RM500 ha? kalau gunakan satu lot ya yeah. So dengan ini kita tidak kerja kerja hargalah. So atau dah, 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 dah terlepas kan ah, tak apalah terlepas aku tunggu kat bawah. Oh, kalau tak kena pun tak apa. Ha ah, itu mungkin attitude kita. Alright. So kelas uh, ada yang tanya. Okay sebelum tu kelas malam ni record, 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 record. Mesti record. Okey. Untuk sell stop pula ialah uh, kita nak sell bila ada breakout. Ya. Eh? Kalau sell stop ni pun saya jarang jarang guna kan. Kalau daripada 100 saya trade tu mungkin satu lah saya gunakan sell stop ataupun satu saya gunakan uh, buy stop untuk entry. Ya, eh? untuk entry. Tapi untuk untuk letak stop loss memang setiap kalilah. Cuma saya Uh, tak payah ha, dalam CQG tu saya tak payah tak payah ingat aku kena letak buy stop ke sell style stop ke sell limit aku tak saya tak perlu ingat benda tu kan saya pula perlu ingat untuk entry saja saya saja buy limit dengan buy stop saja eh sorry buy limit dengan buy market saja ataupun sell limit to sell market saja so untuk sell stop kita nak jual bila nak breakout ya yeah? so katakan ada nak tunggu kan support ni breakout lah kita nampak ada pantulan dekat support ni. So apa saya nak buat ialah saya nak kalau nak breakout saja baru saya nak masuk position. Ya. Yeah? Kita tunggu breakout. So saya mungkin akan letakkan saya sell stop saya dekat bawah. Ya. Yeah? Kalau dah breakout baru nak masuk position. Ya. Yeah? Kalau dah uh, resistance pecah baru nak masuk position. Jadi, mungkin saya akan letakkan sell stop saya pada 2045 bawah daripada saya punya resistance. Resistance ni mungkin inside bar. Jadi, bila dia dekat bawah tu, kalau tak kena, tak break resistance, maknanya order saya tak trigger lah basically. Kalau tak break resistance, order tu tinggal order je lah kan. Sampai petang tak kena kan, mungkin... Memang tak pecah langsung support ni kan. Jadi order tu tak masuk masuk langsung. So, mungkin pada 11.10, dia tak kisah masa ni. Asalkan kena price kita, tak kisah candle warna apa, merah ke, hijau ke, eco ke, tak kisah. Asalkan kena je price 2045 tu, dia akan terus trigger. Dan harap-harapnya bila dia breakout tu, breakout kuat lah. Breakout kuat dan terus ke bawah. Okay, dan terus ke bawah. Eh. So, right. So, saya nak sharekan. Uh, saya nak tunjukkan sedikit. Contoh. Eh. Saya share screen one sini. Okay, kawan-kawan boleh nampak tak saya punya trading view? betul okey eh. so saya nak sebagai contoh eh? sebagai contoh ini hari ni punya ni hari ni punya sebagai contoh eh okey eh sebagai contoh um, sebagai contoh saya letakkan lain okey price sekarang dekat 4843 eh saya letakkan line. Uh, kita kita, uh, kita jangan fikir entry betul tak betul eh. Saya nak just fikirlah eh? ya. So katakan saya letakkan ini line ni warna ah uh, okey ni warna merah ni. Ah uh, yang ini warna hitam. Ah uh, yang ini warna okey. Okey, yang ini warna merah. So saya letakkan warna ungu. Letakkan warna Hitam Orang hijaulah Okay eh So sekarang ni Price card 4843 Saya nak just uh, Buat uh, Exercise simple je lah eh Okay Exercise simple Nombor satu Kan Exercise dia kan Tanya yang mudah-mudah je dulu Kita nak Kalau dah keluar Dah keluar Apa Signal ni kalau dah keluar signal ni kita nak buat trade apa? Dah keluar signal ni kita nak buat kita nak kita nak masuk apa? Kita nak masuk buy ke kita nak masuk sell? Kita nak masuk sell. Saya nak tanya eh price dekat 4843. Kalau saya masuk ni soalan senang-senang je dulu kan sebab apa trade ni senang je patutnya kan tapi kadang-kadang tu kita over complicate over complicate nanti thing eh so order eh kalau dekat 4843 order apa saya masuk Kalau dekat 4843 saya masuk order apa buy market betul okey kalau saya dekat 4837, saya masukkan order apa? Buy limit. Eh? Ha? Saya masukkan buy limit, betul? Eh, ha? buy limit. Katakan aa, saya aa, berdasarkan price current price 4843, kan. Saya nak tunggu dia aa, saya tak pun tak tahulah Uh, kenapa saya nak buat ni kan tapi just untuk uh, teori saja kan price kan kat 4843 saya nak beli dekat a uh, 4850 saya gunakan order apa buy stop buy stop ni ke atas eh buy stop ke atas so kebiasaannya itu sebab saya cakap saya pun jarang pakai buy stop ni kalau untuk entry so saya padam ni eh? so kebiasaannya ialah paling logik sekali bila dah dekat sini ialah kita guna buy limit sebab apa kita nak beli kat zon hijau kita nak tunggu pullback ya maknanya bila dah keluar dari zon hijau kalau TICP ni walaupun oh tengah bull anda buka-buka 12.10 anda tengok alamat terlepas lah kalau terlepas tak apa ha? terlepas tak apa tapi janganlah terkocok kocoh buy market kat sini kan kalau anda guna TICP ni gunalah buy market sekurang-kurangnya at least dekat dengan zon hijau dekat top zon hijau tu kalau nak buy buy kalau nak buy pun masuklah buy limit ya eh? kena anda punya trigger ha dia jatuh sikit banyak ha uh, kalau ya memang naik oh kalau aku buy mak ikram kalau aku buy market tadi pun naik juga sebenarnya betul tetapi anda dapat diskaun 6 kali rm ringgit, Which is RM150. Siapa tak nak RM150 diskaun? Kan? Eh? Siapa tak nak RM150 diskaun ni? Eh? Uh, banyak tu. Uh, dan anda boleh kurangkan risiko. Ya, eh? bila buat buy limit ni anda boleh kurangkan risiko daripada bawah ni lah kan. Uh, sebab apa? Anda mungkin letak stop loss anda dekat bawah ni. So anda Uh, dah dapat risiko uh, Sorry Dah dapat Diskaun RM150 Bila buat buy limit ni eh? Kita tengok sell pula eh? Sell kalau ada GSTP uh, ni Orang oh, ni buy Tapi uh, sejak dua menjak ni memang banyak buy sebab trend sekarang tengah kuat buy. So ini contoh tak bagus, contoh tak bagus. Ah uh, ini contoh okey. Walaupun uh, walaupun terkena stop loss tapi contoh ok lah. Tak nampak lah tak terkeluar lah dia punya tu. Saya nak tunjukkan contoh uh, buy limit. Buy li sell limit, eh, uh, limit ni. Ah, yang ini okey. Ha, oh, yang ini okey. So, so sekarang ni kita akan TSTP ni ialah sell eh. Sell. Anda buka-buka price dekat 4212. Ha, yang ini yang bagusnya bila anda tahu order dan pada pukul 7.540. Ha, sepatutnya 5.40 ni untuk berhenti-berhenti dah trade eh. Kan? Ha, tak elok nak masuk Uh, apa Hujung-hujung ni sebenarnya Tak berapa best masuk ni Sebab apa orang dah Dah lemau Orang dah nak tutup kedai dah kan Tapi tak apa Just untuk ilustrasi saja Untuk contoh saja Katakan uh, Price dekat 4212 Kan Anda patut masuk dekat 4221 Ya yeah? 4221 Yang paling ting, uh, Paling Apa uh, Paling rendah paling tinggilah ha? paling tinggi yang anda patut masuk ialah 424221 bukannya 4212 sebab apa dah terlepas di kawasan hijau masa ni katakan anda buka-buka ialah price dekat part 212 apa anda patut buat ialah kalau nak masuk juga jangan buy market sebab ini dah keluar daripada sorry jangan sell market sebab apa ini dah keluar daripada kawasan hijau ya anda patut buat ialah sell limit dekat sini ya sell limit dekat sini tunggu dia pull back kan kalau dia pull back kalau dia tak pull back tak ada rezeki yang ini dia pull back kena ha alright kena lepas tu anda hold dapatlah kan hold tak hold tu aa, anda punya aa, keberanian. Cuma saya nak beritahu yang betul. Jangan Buy sell market dekat sini Ya yeah. Kalau anda nak tunggu Apa Anda nak tunggu Dia punya trigger tu Menggunakan sell market Mungkin Tak kena Baik Bila anda nampak saja Price dekat 4.2 1.2 ni Terus sahaja Letakkan pending order Yang itu lagi bagus Daripada uh, Saya tak Apa saya nak gunakan saya nak guna saya legeti market je jadi saya kena tengok je kan baik dekat pukul 5.40 tu kalau anda nak masuk terus saja letakkan pending order ya okey sebelum saya pass kepada tuan Farizul kan saya nak ceritakan perbezaan pros and cons buy market dengan uh, apa market order dengan limit order daripada segi uh, apa pros and cons ya. Buy market, anda terus dapat uh, price tu. Dan market akan terus fly. Ya, Market mungkin terus fly ke atas ataupun fly ke bawah. Dia tak pull back langsung. So, yang itu bagusnya market order ni. Tetapi risiko anda obviously akan lebih tinggi. Ya, Daripada buy limit. Sebab buy limit tu kita akan tunggu pull back. Mungkin pull back tu 5 point. Mungkin pull back tu 10 point eh yeah. uh. so tapi by by market market order ni memang anda terus dapat masuk ha? kalau terus fry alhamdulillah eh cuma risiko anda lebih tinggi daripada limit order eh okay, limit order ni pula obviously anda punya pro pro dia ialah anda akan dapat uh, price uh, price yang uh, anda tetapkan ya kalau 10 poin ke bawah dapatlah 10 poin sorry kalau dapat 10 poin diskaun 10 poin diskaunlah eh cuma dia punya cons dia ialah kemungkinan besar tak pull back anda dah tunggu setup Punyalah lama eh tunggu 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 setup sekali anda buat buy limit ataupun sell limit tak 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 pull back pula eh? jadi kedua-duanya risiko anda kena kiralah kalau anda limit order, mungkin risiko kena rendah. Kalau masukkan market order, risiko anda kena tinggi. Jadi, pastikan anda kirakan TP dengan betul. Kalau satu disebab dua, satu disebab dua lah. Kalau anda rasakan saya satu disebab satu, cukup lah. Sebab satu disebab satu pun dah 40 point pun boleh. Tapi, kira risiko dengan betul. Eh? Baik, so daripada saya, saya itu saja saya, saya rasa anda tak sabar nak tengok platform so saya nak jemput eh, Tuan Farizul Tuan Farizul boleh dengar saya Tuan Farizul Tuan Farizul boleh dengar Ah, kejap kejap ya. Dia dekat oh. Uh, ni, toilet break kejap. Ah, okey. Ha, ah, dia dia banyak nak cerita. Okey, tak apa. Sementara Tuan Farizul uh, Tuan Farizul masuk, uh, saya nak cerita yang uh, saya pakai CQG eh. CQG. Ya. Yeah. Ada boleh pakai AS dengan pakai CQG. Ha, uh, kalau pakai CQG, boleh tanya saya jugalah kan uh, Maknanya lepas Tuan Farizul ni Boleh tanya saya juga Dekat dalam grup TSTP Macam Tuan Fazrin pun pakai CQG juga Kalau untuk ASGTS uh, Ustaz Zamirol pakai AS kan? So beza dia ialah CQG ni bayar sikit lah Bayar RM120 sebulan AS uh, Free satu satu apa satu tips kalau siapa yang pakai CQG tu jangan tak ada entry nak kejar entry untuk dapatkan wave Hai, ha itu nah. silap tu jangan <laughs> kan. so biar je dia charge 120 ringgit kalau kata tak ada kalau kata tak cukup daripada kita loss untuk masuk entry yang bukan-bukan <laughs> baik tuan ha. saya stop share dan Boleh saya nak apa apa bagi pas kepada tuan untuk untuk apa untuk sesi ice cream punya eh. sesi malam ni Sebab apa kawan-kawan kita ramai yang nak tengok pasal uh, platform eh, tuan eh saya pas okay. Kan uh, saya. ikram nanti apa ni dulu untuk screen tu nak share screen ah aku dah jadikan co-host okey tapi macam tak boleh lagi tak boleh ah, Dia kata who can share only host all panelists. Dia bagi pilih macam itu je. Sekejap eh. Uh, okay. sekarang ni kau dah host tau. Sekejap eh. Sebab bila tekan share. Ah. Bila tekan share screen. Dia keluar who can share only host all panelists. So pilih all panelists lah. Macam mana? Ha. Ah, betul. Sebab ada panelist kan. Who can start sharing only host all panelists lah. Eh. Tapi macam tak ada kalau option je eh. Ya, yeah, cuba. Kau, ta, kau tak boleh. option tak, tak boleh. Ah, ha, tak boleh. Hmm. Macam tadi boleh je. Ni dah tak boleh. Okey. Uh, aku pun tak tahu sebab apa sekarang ni kau dah jadi host tau. Uh, bukan panelis eh. Ha tak boleh share. Kau punya ni lagi lagi kuat dia lagi power ah. Lagi power. <laughs> Aku dah tak boleh buat apa dia ni. Dah ni. <laughs> kejap eh. Kejap. Asy tak boleh share ni jap. Ah uh, kejap. Hmm tak boleh ah. Eh. Dia masih keluar advanced sharing option. Ah uh, uh, de dekat bawah tu tak ada tulis share screen. Ada ada. ada. Share screen tu ada tulis. Ah okey okey. Okey. Alright. Alright. Alright ala apa tak boleh dah. dah <laughs> Masih wei. <baik. Okay, laughs> okay, serahkan kepada tuan bidul. Kita maaf kawan-kawan ah. kena dengar composition tu. <laughs> <laughs> Okey, Jack eh, Jack. Saya S R K Okey, nak tanya nampak apa dekat skrin eh? Nampak demo. Nampak demo eh, Jack eh. Nak buat macam yeah. ni a uh. Okey, kalau ni Ni nampak AES eh, punya kot. AES eh, punya eh. eh Alright, eh. cantik. Betul. Okay, sebab takut dia go to the browser saja. So, kalau dia pilih screen tu, kira okey lah tu. Okay, saya serahkan boleh tuan eh. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi <laughs> wabarakatuh. sorry, tadi pergi toilet sekejap. Uh, Basuh-basuh muka. Hari ni rasa macam termengantuk lebih sikit. Uh, so, hari ni saya akan start sharing untuk dua jenis platform. CQG dengan AES GTS. Okey, saya terangkan sikit eh. CQG adalah platform yang berbayar RM120 sebulan dan dapat waive kan RM120 ni jika uh, apa nama? Uh, mencapai 100 lot uh, sebulan dia punya trading volume. Ah uh, 100 lot ini adalah macam contohnya satu lot kita buy lepas tu kita sell dia dah kira sebagai dua. Okey, dia satu slot tu bukan lot Uh, lot saja dia kira in dengan out sekali. Okay. So maknanya dengan 50 lot kita in dan out. Uh, dia dah kira wave lah untuk bulan tu. Uh, kemudian ada juga orang yang biasa menggunakan paper trade dengan trading view. Uh, dia dah biasa buat trading. Dia dah biasa buat paper trade dengan trading view. Dia rasa macam eh senang. Syok, boleh key in dekat chart dan sebagainya kan. Jadi dia nak linkkan CQG dengan AUGTS kita the only broker yang dalam Malaysia yang boleh buat macam ni kita boleh linkkan dengan trading view maknanya order itu anda boleh key in directly dekat si, dekat trading view anda sahaja okey tetapi link ini ada tambahan charge RM50 sebulan dan yang ni tak ada wave so kalau kata anda capai 100 lot sebulan pun, yang RM120 CQG saja boleh wave Uh, trading view tu tetap akan kena charge RM50 sebulan lah. Macam mana cara dia charge? contohnya kalau oktober kita dah start pakai CQG uh, dalam oktober ni tak cukup then kita akan charge pada awal bulan berikutnya maknanya bulan november nantilah ha uh, kita akan tolak daripada trading account dia so nanti kalau tengok kat statement dia akan ada keluarlah charge charge of uh, platform tu okey yang kedua adalah Aries GTS Aries GTS uh, normal lah ramai broker pakai dan ASGTS ni free dan percuma tapi dia tidak boleh dilingkan dengan trading view okay. so kalau kata siapa yang memang uh, uh, suka dengan chart trading view dia boleh tengok chart dekat trading view dan key in separately dekat ASGTS punya uh, platform ok uh, itu antara satu perbezaan ketara dan perbezaan besar lah antara CQG dengan ASGTS ok CQG berbayar dan ASGTS percuma Perbezaan kedua, uh, okay. untuk siapa yang pakai Macbook, okay, untuk siapa yang pakai Macbook, AES GTS Desktop, dia tak boleh pakai. Unless you pakai parallel yang window punya lah. You, you pakai Mac, tapi you ada juga uh, OS uh, window punya uh, parallel. So you boleh install AES GTS juga dalam tu. Tapi kalau you tak pakai macam tu, uh, the better option adalah CQG juga. Sebab CQG adalah web-based HTML5 sama macam Uh, trading view. Okay. Um, uh, apa lagi perbezaan yang ketiga yang saya cerita perbezaan besar lah. Eh. Uh, yang ketiga adalah CQG both desktop yang web ni dengan handphone punya version apps iPhone ataupun iOS uh, ada chat semua. Uh, even phone pun ada chat. Tetapi ASGTS. GTS uh, hanya PC punya version saja yang ada chat, tidak ada dekat phone. Dah ada lah chat dekat phone tu tapi chat. Chat Daily line sajalah yang tak tak proper lah. so ada orang yang pakai ICTS dia monitor sama pakai TradingView punya chat dekat phone then boleh juga. So sebab ada orang tak nak untuk permulaan dia rasa macam tak berbaloi nak bayar ke 120 ringgit dan sebagainya, dia nak pakai ICTS yang free dulu boleh tak ada masalah, boleh buat macam tu. Okey. Uh, cuma saya akan tunjukkan perbezaan saya akan tunjuk CQG dulu lepas tu saya akan tunjukkan ASGTS uh, anda boleh tengok sendiri perbezaan dia yang CQG punya function ni lagi menarik dan lagi bagus senang guna lah uh, cuma dia berbayar kita tak nak bebankan kita offer juga ASGTS yang percuma untuk uh, link AS tu uh, sekejap lagi saya tunjukkan contoh juga uh, yang tu terpulang kalau anda rasa nak link anda dah biasa buat paper trade dengan ia dengan trading view ni anda rasa macam mudah anda boleh buat demikian apply CQG dan uh, linkkan dengan trading view lah. Okey. Yang pertama uh, CQG ni dia boleh apply demo account untuk kita tested. So cara yang mudah dah pergi dekat link ni lah untuk apply demo. So dia bahagian live adalah untuk kita masuk yang real account ni yang demo. Kita pergi dekat request feature ni request demo account nanti masukkan apa nama email nama dia akan hantar ID dengan ID demo kita dekat email lah so kita boleh login dan test cuma demo dia tak ada CPU hanya ada uh, hanya kita boleh try untuk crude oil ataupun soya sama juga macam malam ni kita akan tunjuk dengan order crude oil dan uh, Itulah CPO kalau ada pun market pun dah tutup. Tak boleh nak tunjuk yang the real order kan. Okey, lepas tu uh, okey, saya tunjuk sebut sedikit. Saya cerita sikit. Siapa-siapa yang buka akaun dengan RHB Investment, nanti bila akaun dah buka, kita akan WhatsApp ada beberapa guideline information cara nak install, cara nak register online. So masa anda nak register online tu, uh, kita akan bagi satu link dan link itu akan dibawa kepada uh, kepada sini lah. Uh, okay, uh, how to apply, sign up now. Uh, lepas tu ada kat lain dia anda kena pilih I have existing futures account and want to trade futures online. Okay, bukan yang ni sebab sebab account anda dah buka cuma anda nak apply CQG saja. Bukan yang sebelah kiri tapi yang sebelah kanan. So bila anda tekan next anda hanya perlu isikan uh, nama penuh anda ikut IC eh kalau ada bin bin kalau ada binti binti apa semua IC number anda so anda punya nationality email address contact number semua dan sebagainya lepas tu nama mak dan hometown anda sebab ini adalah security words yang akan ditanya jika ada password yang disabled dan sebagainya terutamanya untuk CQG sebab AES GTS anda boleh self reset pakai pakai platform Uh, so tak tak ni sangat account maintain dekat USJ Taipan lah. Semua ada guideline yang kita bagi dalam dalam tu bila account dah buka dan bila I, bila you nak klik I agree. Kadang-kadang tak boleh. Orang tanya kenapa tak boleh klik. Tapi sebenarnya kalau kita baca dekat bawah ni ada nota. Kalau kita nak bagi I agree box to enable kita kena baca ni. Kita kena klik ni, kita kena klik ni. Ha, uh, dia klik, kita boleh klik I agree. Contohnya macam ni lah. Eh sorry, dia kena dia tak boleh right click, dia kena tekan macam ni. Ha, macam tu. Ha, tak boleh juga sebab saya tak isi. Dia kalau dah isi tu dia boleh dia boleh tekan tak ada masalah. Ah ha, okey. So anda boleh baca term and condition semua kalau kalau rajin nak baca kita galakkan anda bacalah. Lepas tu ha, boleh proceed dan anda tunggu saja dalam masa satu ke dua hari untuk dalam satu dua, hari bekerja untuk anda dapat email, dapat email anda dapat ID untuk login. Uh, password CQG kena call untuk pertama kali. Adalah dia bagi number call center apa semua dalam tu. So bila dah call dah boleh login, anda akan login sama function yang macam apa yang ada dekat dalam demo ni kecuali demo ni tak ada tak ada uh, CPO lah. Okey. So kita login dulu. Okey, dah masuk dia tunjuk uh, nak bawa kita tua ke apa ke apa semua. So, bolehlah kalau anak nak ikut. So, ada agreement juga yang dah perlu agree lah nanti kat dalam ni. Okey, so nampak macam sedikit berserabut. So, benda ni abaikan. Kita create je new uh, edit page. Yang ni semua page-page ni semua anda nak delete pun boleh sebenarnya, tak ada masalah pun. Sebab yang ni memang dah default yang dia dah disusun dia dah susun siap-siap. Okey, ikut kesesuaian. Uh, Okey, kalau anda comfortable nak pakai yang macam tu pun boleh tak ada masalah. Tapi kita create new page yang apa orang kata yang lebih kemas, yang penting saja lebih baik ya. Okey, so katakanlah kita cara nak create kita mungkin buat FCPO trading. Dia akan keluar FC je lah. Mungkin nak buat color sikit, buatlah color biru cair ni. Okay. So, uh, okay, dia kosong. So, kita kena pilih widget-widget yang boleh kita masukkan dalam tu. Saya akan tunjukkan apa yang penting-penting yang, penting yang anda boleh masukkan yang yang perlu perlu lah. Okay. So, yang pertama sekali, candle lah. Candle stick. Okay, bila keluar macam ni, uh, anda boleh tekan. Okay, sorry, NPO tak ada. Uh, dia ada tapi dia tak ada. Dia tak ada dia tak ada, ada apa lah. Dia kosong lah. Sebab tak ada tak, tak demo kan. Demo tak ada ni. So, kita akan pakai crude cool oil lah. CLE ya, CLE crude oil. Tu kita tekan je okey. Okey, dia pun keluar chart crude oil. Okey. So, yang kedua saya suka pakai, saya suka masukkan dulu HOT. HOT ni adalah hybrid order ticket. Okey, hybrid order ticket ni tempat kita masuk order yang menarik yang ada leader yang kalau CPO dia ada 10 bit atas 10 bit bawah. Kalau crude oil ke soya ke nampak banyak gila. Dia boleh nampak yang order jauh-jauh semua yang QQ orang yang jauh-jauh semua dia nampak okay. ha, tapi CPO 10 bit atas 10 bit awal berbanding dengan AES. hanya uh, hanya 5 bit atas 5 bit bawah saja uh, okay. Ayers eh, tak dapat 10. So kalau kata orang yang suka nak tengok QQ ni ada macam-macam jenis orang eh. Ada yang suka tengok QQ ni banyak apa semua dia, dia rasa dia boleh baca apa ni. Silakan anda boleh pilih CQG tak ada masalah. Okay. So kita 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 main-main dengan header ni untuk bagi dia nampak. Okay. Chart di sebelah kanan, order sebelah kiri. Okay anda juga boleh create another page untuk tujuan lain lah macam position dan sebagainya tapi saya suka create dekat satu page saja senang dekat sini kita masukkan position Okay. kita susun kat bawah lepas tu kita masukkan tab uh, order Lepas tu kita masukkan tab Working order Lepas tu kita masukkan Purchase and sales Lepas tu kita masukkan Account summary Account summary yang grafik pun boleh Yang ni pun boleh saya suka pakai yang ni Okay yang total in USD ni okey kalau kata anda ada deposit dia boleh nampak duit dalam USD lah tapi kalau dekat CQG anda boleh tukar dekat dekat apa nama trading view tak boleh dia memang tunjuk dalam USD as a as a apa nama nak keseluruhan summary tu tapi dekat trading view kalau kita kita buka position dia akan tunjuk in RM lah okey kat sini anda boleh tukar kepada reporting currency dalam Ringgit Malaysia. Anda nak tukar dalam BTC ke SRP ke semua ada. Okay. So bila anda tukar dalam ringgit, dia pun tunjuk kat sini total MYR eh, dalam ringgit. Okay. So apa lagi? Uh, okay, ni dah cukup. Uh, kita boleh juga masukkan uh, candlestick lagi untuk nak buat banyak-banyak time frame. Pemulih tak ada masalah Ataupun uh, Masukkan quotes Okay Quotes kita buat New list kita masuk CLE mungkin masuk ZLE Sophia. Dan kita tekan okey Alright Kalau untuk CPU dia MPO uh, Dia MPO macam ni Okay uh dia, akan bagi le current contract yang apa orang kata a uh, contract yang aktif uh, contoh kalau CPO sekarang adalah Disember bila kita tak MPO tu dia bagi Disember teruslah keluar tu bagus dia. Ah uh, okay. So ini adalah quotes. Quotes ni anda boleh juga tambah additional information dekat sini dekat manage column. Okay, anda boleh tambah uh, a benda-benda lainlah low high volume dan sebagainya. Ah ha, banyaklah kalau information lain-lain nak, nak tambah pun lah, boleh tambah. Tak ada masalah. Okey. Oh ni baru ah. Huh? Dulu tak ada ni. Dulu ada ni je. Okey. So uh, ni biar kita buat basic dulu. Okey. So cara nak gini dia. Okey, ni chart. Saya so, tunjuk chart sikit. Ni chart nak like, turun bawah apa semua. So andai kata dia dah tertarik macam ini kita tekan je rescale ni bawah ni battery refresh ni dia terus bawa ke depan lah. So ini adalah time frame. Time frame dia nak tukar daily ke. Okey, tu dia. Ah uh, crude oil begitu bullish sekali untuk hampir ke 80 dolar. Okey, lepas tu uh, contoh 15 minit. Okey. Ah uh, dan yang ini adalah Okay, stick jenis solo uh, Nak buat line chart ke, nak buat Haken AC ke atau pula Tapi biasanya kita pakai candlestick Okay, lepas tu yang ni study lah Anda nak masukkan MACD ke, nak masukkan moving average ke sebagainya Semua dekat sini lah Okay, dia tak secanggih dan tak sebanyak uh, trading view punya punya indikator Okay sebab tu uh, ramai orang suka link dengan trading view sebab dia ada indikator tersendiri yang yang dia pakai dekat trading view. Okay. So sebelah ni pun ada hybrid order ticket juga. Tapi dia more, to, more simple. Okay, simple je. Dia tak ada. Uh, uh, dia, oh dah. Uh, dia, dia nak klik yang yang ni tak ada. Dia kena pakai macam mana eh jap. Uh, dia kena ah uh, dia kena klik kat sini. Baru dia keluar. Kita tekan, -tekan kat sini baru dia keluar. Dia punya ni. Uh, saya tak pakai yang sebelah kanan ni lah. Terpulang lah anda punya comfortable. Uh, kalau saya, saya suka pakai yang ni je. Okey, Macam mana nak order? Macam mana nak order? Kita go through macam Cik Ikram dah cakap tadi jenis order. Mula-mula sekali market. Market apa yang paling paling simple sekali kan? So kita masuk market order dulu. Okey, Nampak tak dekat sini? Uh, okay. saya terangkan sikit hybrid order ticket ni. Dia ada satu line tengah-tengah ni. Satu line-line ini memisahkan antara buyer dengan seller punya queue buyer ni sebelah kiri ni lah yang queue sebelah hijau ni semua adalah buyer kiu uh, satu macam ni 41 lot 22 lot 50 lot yang queue Dekat sekian sekian price okey sebelah kanan ni adalah warna merah ni adalah seller punya queue okey dia queue ke atas uh, bawah tak adalah bawah buyer lah yang queue okey dan kat sini dia matching berlaku okey Uh, alright, uh, number of lot kita boleh tukar dekat sini 2 lot, 3 lot, 4 lot, Okay. ataupun tekan 25 kalau nak cepat so kita maintain satu dulu okay. tengok saya dekat sini ada B1 S1 B1 by by 1 S1 by 2 kalau saya tukar 2 dia jadi 2 lah okay. dia jadi 2 lot lah okay. kat sini MKT bersamaan dengan market KLMT day bersamaan dengan limit STP day bersamaan dengan stop day Ah, okay, dia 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 pendekkan sikit macam yang tadi kita cik Ikram ada terangkan market limit stop loss kan. Okay, ini short form jangan tak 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 tahu pula. Dia adalah MKT, LMT dengan STP. Okay. Day ni apa yang order yang dah masuk dia valid for that day saja. Kalau kata anda queue tak kena dia akan expired Esok tak ada dah. Jangan tanya pula lagi kenapa order ni dah tak ada. Saya dah queue tapi sekarang dah kena tapi order saya tak ada dia dah expired eh. So kena tahu kalau anda nak dia maintain queue sampai hari esok, selagi anda nak dia queue selagi tak cancel pakai GTC. Okey, pakai GTC, tekan GTC. Dekat sini pun akan jadi GTC. So order tu akan carry forward lah. Kalau yang mana tak kena tu. Tapi jangan lupa pula. Ada orang dia pakai GTC. Dia letak queue by limit jauh kononnya. Uh, lepas tu dia tinggal dia pun lupa sebenarnya ada ada order kat satu tiba-tiba trigger dia tak tahu dia ada position masalah juga so pastikan anda sentiasa check lah working order anda position anda sebelum anda log out okey benda dua yang paling penting adalah position ni tab ni dengan order working okey kalau ada dia ha, dia adalah order pun kena check juga kadang-kadang sebab kadang-kadang dia inactive order alright so kita mulakan macam mana nak buy tu kan lah buy market dia akan keluar buy market dekat market price lah tak ada price sebab market ni dia bagi available best market tengok dia gerak laju turun naik turun naik kan so kalau kita tekan buy market dia bagi whatever yang masa tu lah masa kita tekan place order ni pop oh, masuk buy market so match dekat 7974 dia ada keluar order notification fill status dia mana dah match pun okey dekat bawah ni kalau kita tengok under position dah match kita ada buy satu simbol apa uh, average price berapa dan sekarang OTL o OTL OTE OTE ni ka open trade equity maknanya unrealized profit and loss kita sekarang negatif 30 ah uh, sekejap negatif 20 sekejap negatif 30 dolar ah uh, dia berubah-ubahlah sebab position tu kita belum tutup okey so dekat order working kosong dekat order kita akan nampak ada satu order lah yang tadi yang market order kita masuk tadi Okay, so macam mana nak buat set TP dengan SL? Uh, senang dia. Kita pergi dekat bahagian fill ni ada satu anak panah ke bawah. Kita tekan bracket. Tekan bracket, kita boleh pilih nak masukkan target profit ataupun stop loss. Kita tick dia. Aa, kita boleh go by USD, by price pun boleh. By price lah selalunya. By tick. Kadang-kadang orang nak cepat, dia go buy tick. Aa, nak senang, by price pun boleh juga. Okay. So, Katakanlah nak TP dekat harga 80, nak stop loss dekat 7969, boleh lah ha, place order. Dia pun Q, nampak dekat sini ada TP dengan XL. Okay. So dekat dalam bahagian order working, dia nampak stop kita, stop loss yang kita letak tadi, limit yang kita letak tadi. Okay. Kita nak cancel, kita boleh cancel kan, kita nak amend, kita boleh amend dengan tekan gambar pencil ni dan kita ubah je lah price berapa kita nak modify then modify, dia pun tukar 70 then kalau kita pergi balik kepada uh, tengok ada kalau TP dengan SL ni dia link ni dia color dia sama salah satu kena salah satu dia akan cancel kalau anda nak buat yang jenis macam ni ya. Uh, sebab dia ada juga buat order asing-asing tapi this is the easiest uh, cara paling mudah nak kirin lah okay, kalau anda pergi kat sini anda tekan yang ni dia bagi tahu information sikit lah. Uh, tadi kau key in uh, 7969. Lepas tu kau dah modify pergi 7970. Semua information ni ada lah. Okay. So dia beritahu lah. Okay. So kita tunggu dia match. Katakanlah kalau kita dah, Ya ni pun boleh tarik eh. Okay ni kita letak TP kan dekat 80 jadi Nampak dekat round figure mesti banyak orang nak jual dekat round figure. So kalau dekat round figure tu biasanya kita turunkanlah kalau satu tick. Supaya kita tak queue kat belakang. 263 lot. Okey, katakanlah kita nak match kan, kita turunkan sikit TP kita. Kita nak amend kat sini pun boleh juga, kita tukar jenisnya. Okay kita tunggu tengok dia match sekejap Ah, uh, jap bagi TP tu. Main-main ah, lah dia. Dia turunkan sikit lagi. Bagi dia match cepat sikit. Saya tahu masa anda sangat berharga. Okey dah match. Okey bila dah match, dia pun keluar dekat atas ni dah kena 7,985. So dekat position dah tak ada, dah kosong. Okay, bila anda nampak pergi dekat order, dia ada keluar kat sini. Yang ni dia jadi cancel. Stop loss tadi dia dah cancel automatically. Okay, dekat order working dah tak ada juga. Sebab order dah match. Dah tak ada lagi order yang working lah. So, bila anda pergi dekat purchase and sales, anda nampak. Okay, anda boleh tekan button ni untuk tengok. Oh, tadi aku buy 7974. Sekarang aku sell 7985 yang tadi tu. Okay, untung 110 USD. Okay, macam tu je lah. Ah uh, simple kan. Lepas tu dekat account summary dah nampak oh dah ada untung 110 USD. So dekat di sini dalam ringgit 460 ringgit. Ah uh, bertambahlah sikit kita punya NLV, kita punya balance So, okay So simple je kan kalau market order. Okay Itu kalau market order. Okey, kalau kata kita nak masuk uh, buy limit pula. Buy limit. Okey, ni price yang bawah kan. Buy limit macam si Ikram dah cerita tadi. Bila kita nak pakai buy limit, bila ada pullback. So kita expect price mungkin pergi ke sini. Okey, mungkin okay, pergi ke sinilah bahagian a uh, bahagian ni. Ini dah the resistor resistor dia dah break, dia akan jadi support balik. So kita pun kira dekat 7958 contohnya. Ah uh, so 7958 kita pilih okey inilah price dia. So kita tekanlah B1 7958 limit GTC. Okey, place ah uh, place. So bila kita place ada uh, place order working ni dia nampak dekat sini dia place buy ni saja bila dah fill baru anda boleh masukkan uh, GTC atau uh, boleh masukkan TP atau SL yang macam menggunakan fill alert tadi okey uh, anda juga boleh nak buat manual untuk OCO tapi pastikan entry anda ni match dululah dia ada another ways Okay. Saya cerita ni tadi daripada susah, nanti saya tunjuk senang, lepas tu lagi senang. Uh, tapi cara yang paling senang tadi pakai fill feel, feel, feel alert tu lah. Okay. So, uh, by limit eh. Okay. So, kalau kata, kata kalau by limit ni, kita naikkan untuk bagi dia kena. Okay. Bagi dia kena dulu. Oh, kuat dia naik. Kuat, kuat. Sekejap. Kita boleh dekat lagi. Okay, kena. Okay, dah kena. Match 799. So, uh, dekat sini tak ada apa-apa lagi sebab tak tutup. So, dekat dekat bahagian position dah ada lah. Okay. Alright. So, dengan kata lain kita boleh masuk dekat sini lagi kan stop loss dengan break kan, okey kali ni katakanlah kita nak buat order asing nak buat tp secara manual bukan pakai pakai automation yang macam ni so tp biasanya kita nak sell limit dekat high high place lah so katakanlah 80 18 saya nak tp so saya, saya tekan je dekat nombor ni so nampak tak apa yang paling besar dekat sini limit order so tekan lah ni dia Jadi, jadilah tp queue dekat sini so bila anda pergi working order the ada cell limit ah ha, dekat sini lah key yang kalau kena TP. Ah ha, macam mana pula stop loss? So loss kata kalau kita nak buat dekat 7985. Kita tekan dekat sini pula. Lepas tu pilih lah STP ni tadi. Ha, okay. Kita pun place order. Kalau kata, saya tak place lagi. Ya. Kalau katakan stop loss ni, kita tersilap tekan. Katalah pergi tekan limit. Dia keluar kat sini, ya. Eh, dia bagi tahu. Eh. Nampak warna warna oranye ni. Uh, anda nak sell way way below well below market price order immediately akan fail sebab anda salah order tau sebab kalau nak set nak gunakan sell limit ni anda kepatutnya key in atas daripada market uh, so dia bagi warning kalau macam ni so tengok balik eh. so anda kemungkinan tersalah tersilap order sepatutnya kalau nak buat sell stop uh, pakai ni so please nampak Okay, tapi jenis order yang macam ni bila anda buat asing-asing. Now, color dia tak sama macam tadi biru sama biru eh. Ini dia tak ada color. So dia asing-asing. Dia tak automation match kalau kata salah satu kena. Let's say kita bagi dia kena stop loss. Kita bagi dia kena stop loss. Anda tengok sendiri. Okay, kena stop loss. Nampak tak? Stop loss dah kena. Position dah tak ada eh. Position dah tak ada. Purchase and sales dah ada dua lot sebab dah dua lot dua kali masuk. Okay. Tapi order working sell limit TP ni masih lagi ada queue. Ha, so yang ini kena jaga-jaga. Kalau anda nak pakai order yang macam ni, anda kena cancelkan secara manual. Kalau anda dah tahu dah kena stop loss. Ataupun kalau kata tadi kena TP, anda kena cancelkan stop loss dia. Kalau tidak, kalau tidak, katakanlah price ni naik. Price ni naik. Apa akan jadi? Pup, dia kena. Dia akan buka satu lagi position yang baru. Nampak? Tiba-tiba ada position. Itu yang kadang-kadang orang tak aware. Eh, kenapa Ah uh, kan? Uh, ada nanti saya bagi tahu uh, common mistake apa yang trader-trader uh, selalu buat. Ah uh, saya tahu sebab kebiasaannya mistake itu adalah sama aje. Semua lebih kurang sama aje mistake yang sama. So salah satunya yang tadi macam ni lah. Okey, masa tadi dia buat order yang berasingan tapi dia tak cancel kan? Salah satu. Okey. Ah uh, so nampak tak kalau macam ni rasa susah so kita gunakan fill alert tadi lebih mudah lebih mudah ataupun ataupun kalau kata feed alert tadi dah hilang alamak dah masuk dah masuk order contoh dah masuk market feed alert tadi dah hilang terhilang tertutup macam mana nak cari macam mana nak buat TP dengan SL so jangan gelabah kita buat OCO secara manual OCO ni one cancel others maksud dia maksudnya kita nak buat order yang serangkai antara TP dengan SL supaya kalau salah satu kena dia automation dia akan cancel the other one Ah, ha, so tak adalah kita kena kabut. Kita nak tinggal kita nak tinggal kita nak tinggal position, nak pergi buat kerja lain ke apa, nak pergi bayar cukai pintu ke macam Cik Ikram cakap kan. Ha, pun boleh dengan hati yang tenang pergi bayar cukai pintu. Tapi kalau kata kita tak buat, kita buat macam order yang tadi tu, alamak dah kena tipi. Ah, tak cancel nak kena login pula. Memang boleh login pakai phone tapi macam kadang-kadang kita kita takut dah terkena tu tiba-tiba price laju ke spike ke dah terkena pula satu position ha, dia jadi kelabah sikit lah so yang ni cara dia nak buat senang je tekan OCO ok sekarang dah ada posisi eh mana tadi position tadi oh tak ada eh dah tutup eh oh tadi tak masuk lagi okay. ok sekarang dah ada position kita masuk okay. kita dah tertutup ok so kita buat OCO tekan ni OCO ni bagi sampai highlight jadi warna Uh, jadi warna apa dia cakap jadi warna oren ha jadi warna oren lepas tu kita pilih sama juga kita pilih SL SL tadi katakanlah 7984 kita pilih stop lah S1 stop okey sebab kita berada dalam buy position lepas tu TP katakanlah 8012 kita pun pilih TP okey nampak tak dua dia ada submit dua baru kita tekan submit Okay, confirm dua order dia bagi tahu. Satu stop loss kat 7984 STP eh. Satu limit TP. OCO, OCO. Okay, so kita pun place order. Okay, bila kita place order ni, kita pergi dekat working order. Nampak tak? Color dia sama. Link. Kuning sama kuning. Ha, so, salah satu kena, salah satu dia akan cancel. Senang. So, kita pun tak panik, boleh bayar cukai pintu. Okay, Ha, contoh Tengok dekatkan lagi Ah, ha, Kat sini dia kena je oh, boleh, Dia dah dah Tak boleh main Ok kena Tengok dia hilang kan Ok senang Senang kerja kita Kita pun tak perlu gusar Ok Yes sir. Macam tu saja Ok Macam saya tunjuk tadi Market order Limit order Stop order Kita boleh buat order secara berasingan Ataupun kita boleh masuk order Limit order Market order Ataupun Stop order untuk buy on breakout untuk kita tekan fill alert tadi Untuk masukkan TP dan SL The second way untuk yang cara mudah Cara ketiga kita masuk order Kita terkeluar daripada fill alert tu Dah tertutup Buat OCO Dan the best and final Yang paling mudah sekali The most comprehensive punya order Nama dia bracket order Bracket order ni Dia kita masukkan TP Kita masukkan entry TP dan SL secara serentak satu order. Uh, dia macam siapa yang pernah trade forex, ex trader forex, dia pakai MT4 ke apa ke, bila dia masuk entry tu, dia letak TP dengan SL sekali. Senang, mudah, tinggal terus dia. Yang tu kita pakai bracket order, macam mana cara nak buat, kita tekan kat sini, kita pilih bracket mode. Okay, kita pilih bracket mode, sama juga konsep dia, kita kena highlight dan dia jadi warna orange. Okay, dia dah jadi warna orange, nampak? Kena pastikan dia ada bracket, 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 bracket ni, semua bracket kan? Okay, kita boleh pilih 7980 kata kena nak limit order. Tekan limit order. Bila kita tekan je, nampak tak kat sini confirm order buy 17980 kita nak queue buy limit dan kita boleh masukkan target dengan stop loss. Okay, kalau kita nak masuk target saja, boleh masukkan target saja. Kita nak masukkan stop loss saja, kita antik dia target profit. Tapi saya sarankan, okay, ada orang dia nak masukkan stop loss saja dulu. TP dia tak nak masukkan. Sebab apa? sebab dia nak right the profit. Dia tak tahu berapa banyak TP boleh bagi kat dia. Bagus cara tu saya suka, saya setuju. Cuma kalau boleh uh, kalau anda dah mahir guna kasi tak ada masalah. Tapi kalau kata anda tak buat tak tak buat TP, anda masuk ke juga. Bila anda nak buat TP, dia dah jadi order yang berasingan. Dia tidak lagi serangkai yang ada macam OCO tadi yang macam color sama. So anda kena ingat untuk cancelkan dia ada one. Saranan saya anda buat JTP tapi buat harga yang jauh sejauh yang boleh lah yang yang market boleh terima lah jangan buat jauh sangat pula sampai 100 point 300 400 atau point dia akan reject sebab lebih daripada bandwidth dia anda buat JTP jauh lah. katakanlah 85 ha 500 tick ni 85 ni lepas tu anda place dia order ah okey ah nampak dia tak tak boleh dia reject sebab sebab jauh sangat Lepas uh, pun tak boleh. So, kita buat balik. Eh, sorry. Dia tak boleh pula. Dia boleh. Yang ni tadi order. Order yang queue. Betul. Okay. Order working tadi yang masuk. Dia nampak order saja. Dia nampak entry saja. Dia tak nampak TP dengan SL lagi tau. Tapi kalau anda tengok dekat order. Dia ada. TP dengan SL ni. Tapi status dia adalah park. Dia parking dia dulu. Dia parking, dia tak masuk dalam market lagi. Kalau entry tu kena, baru dia masuk market. Sebab apa? Sebab order ni, dia canggih. Uh, dia nak dia nak detect uh, entry dulu, baru masuk TP dengan SL. Sebab apa? Sebab kalau kata dia tak buat macam ni, dia tak park, kalau kata semua working TP dengan SL dengan entry sekaligus, kan dia tak kena entry lagi, dia kena TP dulu. Okay? Dia kena TP dulu, dia, bu dia buka dia buka position based on TP dia dah jadi lain sebab tu dia park dulu kalau entry kena baru dia akan jadi working order okey kita kena kan entry dia dulu entry dia tadi berapa 7980 kita naikkan sikit okey kalau uh, jangan lupa anda highlight balik benda ni nanti kalau anda termasuk semua order bracket ya okey kalau tak faham nanti bila ada recording tengok berulang-ulang biasanya anda dah guna demo anda akan faham Okey dah kena nampak tak? Terus keluar working yang sell limit dengan stop loss tadi. Dia keluar siap-siap. Okey. So katakanlah yang yang tadi yang tak nak TP tadi, saya suggest letak TP jauh supaya order ni still serangkai. So katakanlah anda rasa macam eh nak TP lah. Ya nak tutup lah, nak tidur ataupun tak nak layan lah benda ni lama sangat tunggu ataupun macam uh, okey lah, aku dah decide dia tak boleh pergi 85 pun sebenarnya dia paling tinggi dia boleh pergi 82 so on diamond je lah order ni 85 pergi lah 82 settle modified order modified settle So tak perlu anda rumitkan keadaan yang mana contohnya tak nak TP dulu sebab nak biar dia right. Ha, saya faham tapi buat je TP jauh dulu lepas tu ada amen kemudian. Uh, sebab kita tak nak complicatedkan order tu sebab nanti kebanyakan orang nanti dia gelabah tau dia masukkan SL je dia masukkan stop loss saja TP dia tak masukkan so TP dia kena masuk order lain dia kena masuk sell limit lain so dia dah jadi dua order yang yang berlainan uh, faham kan kalau tak faham okey saya tunjuk contoh sikit okey saya cancelkan yang bahagian bahagian TP ni tadi okey order ni dia color ni sebenarnya tinggal satu lah tak bermakna dia OCO lagi Okay. Dia, dia tidak berangkai lagi order tu. So kita buat TP baru yang asing. Nampak? Color dia jadi macam ni. Hai ni. Dia tak warna ungu. So kalaulah anda kena hit hit sekalipun TP, saya rendahkan TP kena sikit. Kalau anda hit TP sekalipun, ataupun kalau kata hit uh, stock loss, order tu masih ada. Yang the other one tu masih ada. Uh, macam saya cakap kalau anda mahir anda selalu check order working dan sebagainya anda aware tak ada masalah tapi saya risau uh, ada kesilapan ada terlupa dan sebagainya lah yang membuatkan anda mengalami kerugian uh, itu yang tak nak sebab saya dah benda ni dah banyak kali bukan dah banyak kali tapi ada berlaku uh, so kita cuba nak ingatkan Oi, cepat kena Okey kena. Nampak tak? dia tak dia tak hilang dia masih ada so order ni kena fahamkan betul-betul konsep dia sebab nanti jangan nanti tiba-tiba macam uh, telefon marah-marah macam eh, apa ni saya dah buat gini-gini tapi kenapa dia tak kisah kena, kena pula solo saya masuk order lain dan sebagainya tapi sebab kita sendiri yang tak faham kan so sebab tu uh, kita buat webinar ni untuk bagi penjelasan macam mana cara guna dan sebagainya. Kalau tak sure kan, kalau tak sure siapa yang ada account dengan saya tu, ah uh, boleh tanya je lagi boleh whatsapp je? Betul tak? Macam ni macam ni Boleh Biasanya whatsapp lah Lagi cepat sebenarnya Tak perlu call pun Tapi kalau kata jangan sangat Whatsapp tu lambat Sikit reply lah Boleh call tak ada masalah Kalau kata ada position Dan sebagainya kan So Kita boleh explain lah Kita boleh check Kita boleh tengok Kita boleh double confirm Okay Macam tu je Kalau sell dia terbalik je Tak ada masalah pun Itu tadi saya banyak contoh contoh buy So kalau kata CQG more or less yang perlu kita tahu itulah market limit order kita pakai fill alert uh, OCO kita buat OCO, breakout lepas tu uh, anda jadikan rutin eh jadikan rutin sentiasa check position uh, ada position ke tak lagi ni order dekat atas ni pun sebenarnya boleh check okay, dekat atas ni pun boleh check ada working order tak okey tak ada position pun dah tak ada okey ah uh, ini okey semua dah masuk lah 5 kali, masuk 5 kali keluar dah rugi. Okey dah tengok semua lah log out. Uh, sebab kadang-kadang orang tak chat ni semua tak jadikan rutin. Dia main log out je dia yakin dengan apa yang dia buat. Tu yang silap sebab kita always kena chat dalam trading ni uh, kalau kita tak double confirm kita mungkin boleh buat silap yang kita tak sedari. Uh, tu pentingnya check. Okey. Ah uh, okey satu cara lagi ya okay, kalau kita buy market balik um, tak tak nak buy market dalam main market kita sell pula uh, tutup perusahaan ni uh, okay, kita sell. Nampak kan kat atas ni dia ada dia ada S1. S1 ni kalau kita ada sell satu lah. Okay, kalau kita tambah sell lagi satu, dia jadi S2 lah. Okay. So dekat atas ni sebenarnya ada ada function untuk liquidate ataupun reverse ataupun go flat. okay? Liquidate ni kita tutup position je. okay? Tapi anda nak gunakan order-order ni, nek, dia terus tutup dia eh. liquidate position lah. Eh. So position pun dah tak ada. Anda nak gunakan function ni, pastikan margin anda cukup. Jangan letak margin yang ngam-ngam apa nama uh, bila anda nak pakai order ni, kadang-kadang dia ada masalah sebab Uh, liquidate okey lagi lah. Tapi kalau kata bila ada ada working order tu dia masalah. Okay, contoh kalau macam ni pula, uh, tak apa saya tunjukkan contoh. Uh, buy market. Lepas tu kata kalau anda nak reverse, reverse pun tak ada masalah. Reverse ni dia akan tutup position long anda, dia akan masuk sell lah. Okay. Okay, dia jadi sell. Nampak? Dia tutup dan dia buka sell. Uh, itu itu cara cara cepat dia lah untuk yang macam kadang-kadang orang rasa macam oh dah sampai TP dia, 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 akan patah balik uh, boleh buat macam tu lah. okay. Uh, liquidate macam cakap tadi dia tutup dia terus okay. dia tak, kenapa go flat tak keluar sebab sebab go flat dia mesti kena ada working order okay. kita buat working order dulu buy market balik Masukkan fill alert. Bracket. Kita masukkan TPSL. Ratakan lebih kurang, lebih kurang. Ha, ni buat 81 lah. 79, 69. Boleh lah. Okay. Sekarang dah ada order working. Kat sini. So dekat sini baru go flat ni appear. Okay. Bila kita tekan go flat. Dia akan cancel working order. part order dengan liquidate sekali. Yang ni pun dia cancel. Yang ni pun dia tutup. Okay. Cuma apa yang berlaku macam saya cakap kenapa margin kena cukup kalau anda nak pakai go flat ni sebab anda dan lagi satu kenapa saya suruh always check working order balik apa semua dan sebagainya sebab kalau margin anda nganggam -ngang, anda ada working order tadi kan anda tekan go flat dia keluar rejected tau ha, ni tak ada ni rejected yang tadi dia keluar rejected tapi rejected tu sebenarnya dia cancel working order anda sebab working order dengan uh, working order anda dengan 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 market order anda bertembung. Dia bertembung jadi margin tak cukup. so pada masa yang sama, yang kali pertama anda key in, dia akan cancel working order je dulu. So anda kena tekan sekali lagi liquidate. tapi saya risau kalau orang yang tak selalu check, dia biar. Dia kata macam, saya dah tekan go flat lah, tapi tak tutup. dan nak-nak kalau orang tu dia intraday, margin tak cukup. Lepas tu dia tutup last minute. Okay. Kalau siapa yang dah buka akaun dengan saya, dia tahu lah dalam telegram channel saya, saya selalu cakap siapa yang intraday, jangan tutup last minute. You nak tutup 5.55 PM pun tak ada masalah. Tapi janganlah tutup 5.59. Selalunya dah lah 5. Di, kan market tutup pukul 6 PM kan. Tapi tutup pukul 5.59 PM tu, bukannya 5.59 PM tu baru nak masuk 5.59. 5.59 56 ataupun 58 yang ngam, ngam saat dua saat yang terakhir dia orang baru nak tutup. Ada yang buat sini eh selalu. Ah uh, so tiba-tiba reject lah apalah baru nak masuk balik order baru nak check balik tak boleh. Terpaksa overnight, terpaksa overnight, terpaksa top up margin dan go through the overnight lah kalau market gap up ke gap down ke dah jadi masalah yang lain. Ah uh, so itulah antara common things yang orang selalu buat. So saya cerita based on pengalaman, saya tak nak benda-benda uh, macam ni berlaku dekat anda sebab Yelah okay, kita dah trade cantik-cantik apa semua, tak nak overnight, dah ada profit apa semua, tiba-tiba ter-OV Yelah okay, mungkin rezeki, esoknya gap up, kita buy position, untung lah Tapi kalau gap down, kita pun rasa sakit hati kan, uh, so tak nak macam tu Okay, so bagi saya cara yang lebih mudah adalah pakai order yang tadi yang saya tunjuk tadi feel alert ke apa ke uh, ataupun pakai market order semua go flat ataupun liquidate ni ini adalah option kalau anda dah macam gelabah sangat nak tutup macam ni tekan je banyak-banyak kali tengok working order tak ada tengok position tak ada then okay uh, tapi jangan buat macam tu last minute lah okay lagi satu uh, lagi satu uh, kejap kalau anda aa uh, macam mana tadi ya? Eh? Sekejap saya fikir sekejap. Kalau anda dah ada saat tadi saya teringat satu benda saya nak saya nak saya nak saya nak, saya nak share. Uh, tapi lupa pula. Sekejap. Uh, kalau dah ni dah repeated. Uh, alamak, tak ingat pada. Banyak pula makan semut ini fill uh, fill alert dah keluar fill alert dah tak ada ada uh, keluar macam ni which boleh ada nak satu lagi tadi macam agak penting nak beritahu tapi tak apa mungkin kita lagi saya ingat kot okey uh, okey samalah uh, reminder uh, wish checks check position anda dengan working working order anda. Lepas tu macam mana cara nak link uh, trading view? Okay, cara nak link trading view. Bila account dah buka, bila security dah dapat, anda beritahu nak link juga trading view. Okay, bagi tahu kat saya, saya akan bagi satu form. Saya akan WhatsApp satu form. Form tu just uh, tak perlu post pun lah. Boleh, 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 boleh WhatsApp balik je lah. Just sign isi untuk WhatsApp balik kita akan tinggal dengan trading view dan caranya macam mana kita nak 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 login dekat trading view nanti sama macam cara kita login dekat uh, paper trade, trading view kita. Okey, so kita pergi dekat chat. Ha ni trading view ah. Tahu kan kamu dah biasa kan ikram semua kan. Eh uh, okey, kita pergi dekat trading panel. Okey. Kata kalau ni tak ada lagi eh. Dia ada paper trade. Dia connect kat sini. Uh, anda tekan yang bahagian kanan ni ada titik-titik ni. Baru dia keluar tunjuk broker-broker yang lain. Sebab kadang-kadang orang tak jumpa benda ni. So ada favorite kan dia. Ada add sebagai favorite. Ah, uh, lepas tu login lah. Pakai uh, login CQG anda. Jangan masuk login trading view lah eh. Dekat sini masuk login CQG anda. ID CQG anda dengan password security anda. dah dan anda buat je sama macam yang anda buat paper trade nah, ha, simple saja so yang itu yang siapa yang lebih yang nak lebih mudah lah tapi ada juga orang yang memang pakai trading view tapi dia suka lagi key in dekat, dekat CQG which is uh, dia rasa lagi convenient lah dengan ada ladder ni semua ada ada tunjuk apa lebih dengan as yang banyak dia punya layer ni so lagi menarik lah Okay, ada soalan tak untuk CQG sebelum kita pergi ke AUSDTS? Tak ada soalan eh? Semua dah boleh artider. Oh, oh, dekat sini. kat mana? Buka aku tak boleh nampak. Ah, lah, tak nampak lah. Soalan. Sekejap eh? Nampak question and answer tapi yang soalan ni dah telah dijawab. Assalamualaikum. fullback fullback by limit, by stock. fullback Oh, sorry, sorry, sorry. Tak perasan yang dekat chat ni tadi. Okay, sekejap eh. Margin. Oh, margin ada kenaikan. Betul. Uh, hari stand. Margin dah naik sikit. Betul. Kalau untuk order ni, uh, acap kalilah saya uh, menerima feedback. Biasanya bila kita cerita macam ni, orang tak berapa faham. Dia tak boleh faham 100% dia dapat sikit pun okey lah. Tetapi kalau dia dah menggunakannya, walaupun demo, dia dah nampak dah. Dia tengok balik video ni, dia dah dah tahu dah apa benda yang saya cerita ni. Ha, bila tengok balik. Dia memang kena buat macam tu lebih kepada macam tu. Ya betul, sikit ni untuk RHB saja. Ha, dan apa nama? Ha, untuk link kan kepada trading view ni RSP je boleh buat uh, ha, Siapa yang nak link tu lah Uh, Niko, ko oi ni nak pergi 80 oh, dah pergi dah pun 80 ah uh, okey ada soal okey uh, contohnya kalau ada masuk order dekat trading view jadi tak perlu lagi kita buka CQG kan just tengok monitor di trading view saja betul just monitor dekat trading view tak perlu monitor dekat CQG sebab kalau anda masuk CQG dan masuk trading view dia salah satu je boleh Uh, sebab dia dah link anda dah login dekat TradingView punya CQG dekat sini tak dekat CQG direct tak boleh tak boleh masuk unless kalau kata anda log out dekat TradingView dulu lah baru boleh masuk yang CQG direct Encik Rasidin cara deposit dengan withdraw masa buka account tu kita info semua sekali ada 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 cara deposit juga uh, just deposit ikut bank account yang kita bagi tu atas nama RHB Investment Bank kemudian whatsappkan saya slip uh, saya akan update lah Uh, withdrawal pula bagi tahu saya saja nak withdraw berapa account number berapa account number bank lah mana-mana bank tak kisah janji atas nama tuan sendiri uh, bukan nama kami lah atas nama personal lepas tu kita boleh proceed dalam satu ke dua hari memang dah biasa dapat lah satu dua hari bekerja margin sekarang minimum untuk intraday adalah Ah uh, ini pun Friday dah dah habis. So start Isnin jadi 3500 lah sebab busa dah naikkan margin daripada 6000 ke 7000. So intraday 50% akan jadi 3500. So siapa yang dapat 75% dia akan jadi 5250. Okey. Ah uh, ada orang tanya kenapa ada yang 75%? Yang 75% adalah yang uh, annual income dia sangat-sangat rendah. Uh, apa nama? Kemudian dia kemungkinan dia kemungkinan housewife ataupun yang memang dah tak ada uh, kerja bukan patient eh, tapi dia high network dia rendah sangat. Uh, so kita tak nak bagi risiko yang lebih especially student student memang tak dapat langsung ada lah, they trade uh, dia kena pakai full margin ah uh, puan Amida tanya tuan masih tak jelas yang tentang bayaran 120 tu untuk wave ke macam mana ke tadi untuk yang 120 tu kalau kita tak cukup 100 lot trade dalam masa bulan tu, kita kena tolak lah 120 ringgit dalam trading account ni dah. Itu adalah fees platform yang kita gunakan. Tetapi kalau cukup, dia, dia tak tolak. Uh, kalau cukup, dia tak tolak. Legend tu je simple dia. Simple calculation dia. Kalau kata satu lot tu kita buy dengan sell, dia dah kira sebagai dua lot. Uh, so kalau cukup 100, dia tak tolak. Tapi macam saya cakap, jangan kejar lot ni. Uh, sebab bila nak kejar lot ni bukan 100 poin bukan kena profit 100 poin dia uh, 100 lot tu maksudnya dia 100 lot 100 lot tu maksudnya kita beli satu lot kita jual satu lot dia dah kira dua dua lot uh, so maknanya kita kena banyak kali trade maknanya aktif client dia dapat wave lah sebab dia pun aktif kan so management akan wave kan lah Ha, saya dah ingat dah apa yang saya nak cerita tadi. Okey. Saya sikit lagi. Okey. Macam contoh eh, dia dah masuk sell market. Tak nak sell sebab market tengah naik kan. Kita buy lah. Buy market. Okey, dah match. Lepas tu kita pun masukkan uh, bracket kita dah set stop loss uh, TP kita dah place. Okey, kita ada position, kita ada working orders. Okey, lepas tu kita nak tutup manual kita nak macam oi sekarang ada buy satu okey nak tutup sell market wah ha, tutup ah ha, tutup tak apalah baguslah dah tutup position sebab tu saya selalu check anda dah tutup kat situ anda jangan lupa anda ada sell dengan TP kat sini yang yang tak kena lagi ni tadi ni yang tak kena ni masih hidup ah ha, sebab tu dia panggil working orders lagi sebab kalau dia kena dia hit TP anda ataupun SL anda ni dia akan buka position yang baru kalau dia akan buka sell position Ah, uh, sebab itu kalau kata anda the best way uh, sama juga kalau macam yang uh, uh, dekat trading view the best way kalau anda ada TP ni atau TP dengan SN ni tak payah saya buy balik eh untuk bagi ada position balik. Tak payah pakai sell market ah pun tak apa. Ah, uh, tapi kalau anda nak sell market nak anda tahu nak cancel kan tak ada masalah pun. Ah, uh, tapi kalau kata nak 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 tak tak nak buat manually order ada Iman je kat sini. Okay, price sekarang berapa? 80. Ha, bagi je kat dia. Ha, uh, 79.89. Tak. Modified. Ha, uh, pak tu bagi. Dia tak adalah tutup dekat yang saya kira 79. Jadi dia akan bagi dekat market order juga. 8.04 sebab limit kan. Eh. Macam tu pun boleh tutup position. So kita pun tak payah nak cancelkan lagi. Dia terus match je. Dia terus cancel juga. Stop loss kita. Okay. Sama juga stop loss tadi pun boleh amen juga untuk bagi kena. Uh, dan TP kita akan cancel. Macam kalau dekat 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 trading view eh. Dekat trading view. Okey, biasa anda trade dekat sini ada order, ada position semua kan. Anda boleh tarik jela TP anda terus pergi dekat market order. Terus pergi dekat market order pula. Terus pergi dekat current market price dia akan TP dia terus. Instead of anda nak masuk order lain kelang kabut lepas tu TP dengan SL lupa nak cancel. Ah uh, so trading ni bahagian order ni dia banyak cara. Ah uh, tapi dia yang paling tak kisah anda nak buat macam mana pun yang penting yang anda tahu. Dan untuk mengelakkan daripada kesilapan berlaku macam saya cakap jadikan rutin check order working, check order, check position balik always check balik walaupun kita dah masuk TPSL dah betul dah keluar notification pun ah just never confirm dah check balik tengok macam tu oh, betul betul okey dah tak ada dah okey sentu je CQG kalau trading view share 5 device boleh tak setkan untuk satu device je ah uh, yang ni kena tanya dalam group sebab saya masih tak dapat firm answers pasal benda ni sebab Uh, ada yang cakap boleh, ada yang cakap tak boleh So saya jadi confused uh, So cuba confirmkan dalam group Saya rasa senangnya boleh je sebab Walaupun anda pakai sharing Bila anda login trading view anda Anda masukkan CQG dengan password Anda, orang lain tak ada CQG punya password tu Sepatutnya dia tidak mengganggu uh, Tapi cuba double confirm Sebab ada yang pakai sharing ni sebelum ni Yang senior-senior semua Haa uh, Ataupun cuba tanya Cik Ikram ataupun Nafi Geng-geng WR kalau tahu boleh tolong jawab Sebab benda ni aku masih lagi confused Atau okay. Kalau dah apply GTS Ayers boleh apply CQG untuk demo Boleh CQG demo dia tak ada kena, tak ada kena mengena dengan RSB Boleh terus apply dekat CQG website je Terus dapat macam yang saya buat ni Ah Cuma dia tak ada CPO lah Dah comfortable dengan demo CQG nanti rasa nak tukar CQG ah, bagi tahu saya kita boleh buat tukaran ah betul puan Ahmad macam tu kena masuk entry sampai 1 lot Bukanlah 100 slot sekaligus tapi dalam masa 1 bulan lah maksudnya contoh macam hari ni 3 4 lot ah esok 2 3 lot ah maknanya total sebulan cukup so tak kenalah bayar 120 ringgit tu ah, tapi kalau kata kurang ah dia tolaklah 100 ringgit tu tu je Kenapa kena guna CQG bila boleh trade order Bila boleh place order dalam trading view Sebab Kalau anda tak link ke CQG Dekat trading view tak boleh place order Yang live CQG ni adalah perantaraan Yang membolehkan anda key in order dekat trading view Sebab tu kena ada CQG juga Tapi tak semestinya kena login CQG ni So bila anda dah link anda tak boleh login pun segi ni, apa yang saya ajar ni tak, tak, anda tak payah ambil tahu pun tak apa. Tapi kalau boleh ambil tahu in case of emergency, tiba-tiba trading view down. Tak adalah kita kena kabut. Kita boleh login CQG kita untuk untuk buat position kita untuk tutup position dan sebagainya. Uh, okay. So, kalau kalau tak, anda just dah dah link, anda pergi trade je lah dekat trading view. Tak ada masalah. Order anda tu pun dia masuk dekat trading view sebenarnya. Saya, saya tak ada trading view yang boleh tengok order orang. Tapi saya ada CQG ada KE dekat view saya nampak dekat CQG pun dia ada. Macam itulah. Uh, kalau pakai CQG kat ShareTraderview, okey tu tadi saya dah jawab. Tunggu, tunggu geng WR, tanya, boleh tanya geng WR. Sebab dia orang dah ada banyak pengalaman yang buat sharing ni. Setahu saya boleh. Tapi ada yang bagi kata kat saya macam complicated, macam tak boleh semua tu. Saya tak sure. Haa. Uh, tapi saya suggest kalau boleh buat satu trading view satu CQG lagi baguslah. Sebab banyak trading yang kita buat dalam satu hari brokerage charge hanya dua kali je ke untuk buy dengan sell. Ah uh, dia per lot Cik Ilham. Kalau kata uh, apa nama kita masuk lima lot charge pun akan kali lima lah. Dia jadi macam tu dia kira per lot. Kalau lot dia sama orang akan masuk banyak lot tapi ambil satu dua point je lah. Uh, dan market akan jadi tunggang terbalik sikit. So dia memang akan kira per lot. Ah uh, CQG ni kita kira kedai nak beli saham lah macam tu. Ah betul lah boleh kira macam tu juga. Ah uh, dia kira macam platform lah kita cakap platform trading lah sebenarnya. Maaf saya baru dengar ni kalau depo dekat CQG ke RSB dekat RSB dekat RSB. CQG ni adalah vendor adalah platform yang RSB guna. Ah uh, so dia bukanlah platform walaupun CQG adalah international platform dipakai secara menyeluruh di di luar negara uh, di, di di US dan sebagainya. CQG adalah sat -lah satu platform yang sangat sangat terkenal dalam futures market. Uh, tapi ada deposit itu dekat RSB sebab RSB ada adalah connection dia dengan CQG yang kita deal uh, yang membolehkan RSB pakai CQG ni. Uh, sebab tu broker lain tak nak pakai CQG ni sebab CQG ni mahal sebenarnya. Uh, CQG uh, ni mahal. Dia even kalau dengan order dia apa semua pun kita have to pay lots to CQG. Ah ha, okay, kalau kod kan sebab itu antara kelebihan dari RSB, RSB willing to nak ni. Even uh, higher management nak cut cost and everything nak cut CQG pun kita cuba mempertahankannya sebab dia bagus dan semakin ramai trader yang berminat dengan dia. So kenapa nak buang benda yang bagus? Ha, tak apalah tak nak broker lain tak pakai pun tak apa takpelah, kita cuba untuk bagi yang the best to traders. Okay. Okey, kalau AIS yes, sama juga deposit dekat CQG, dia deposit dekat CQG pula, deposit dekat RSB. ada nombor akaun dia semua sama je. Nanti bila dah buka akaun kita bagi nombor akaun dia untuk deposit. cuma bila anda pilih CQG, fund tu dia akan masuk kat CQG lah. Bila anda pilih Trade fund tu dia akan masuk kat AIS lah. cuma untuk pertama kali siapa yang baru nak create CQG, dia akan lambat sikit. Sebab CQG ni nak kena set up dan sebagainya fund dia nak kena transfer daripada Ayers dan sebagainya dia lambat sikit tapi untuk kali kedua ketiga deposit dah senang je 30 minit sejam dah masuk dah fund tu Okay so uh, kalau tak ada apa-apa soalan untuk CQG saya nak teruskan Ayers pula ni ke tak minat semua nak bagi CQG je <laughs> Okey. Ah, komersi mesti saya cerita aja juga boleh. Okey, saya proceed. Okey. Uh, apabila anda dah pilih AES GTS anda kena install dulu lah AES GTS ni okay, kalau yang PC dia uh, saya cerita yang PC je eh. kalau yang mobile AES GTS kalau anda nak tahu uh, anda pergi dekat YouTube saya anda cari yang mobile AES GTS di platform ni dalam 10 minit je anda boleh faham sebab mobile dia sangat simple Manakala kalau CQG, mobile dia sama je macam desktop, sama je Even anda boleh buat macam ni pun. Saya saya tunjuk sikit saya tunjuk sikit sample uh, tapi uh, dia dah ada apps tapi anda boleh tukar dekat layout desktop dengan mobile sama je Saya tunjuk mobile punya layout lebih kurang sama. So, dia akan jadi macam ni tapi apps version lah. Dia dekat dekat desktop pun dia boleh tukar sebenarnya. Dia lagi simple lah. Ya, saya tunjuk ni sikit lepas tu kita pergi yes. Okay, kalau layout dalam mobile, ada lebih kurang sini. Uh, Okey, kalau kita jap, kita pergi list. Nak masukkan list dia tadi, add simbol, tekan uh, contohnya book oil. Allah, kacau. Yes simbol plus on okey okay. bila kita tekan ni ni macam ini macam apps eh ada dia sedang dia sama je lebih kurang ini kalau apps CQG semua dia stop dia boleh tukar kepada mobile version lah so HOT dia kat sini chat dia kat sini ni order order yang tak tak answerlah lepas tu booking orders all Uh, ni order yang saya key in tadi. Lepas tu King okay, orders. Uh, fill. Ni yang fill tadi yang saya key in dekat desktop tadi. Yang okay, cancel kat sini. Lepas tu nak pergi position. Nah, uh, position ni yang dah tak ada apa. Pertama sales sales ni order yang dah. Yang saya dah masukkan tadi. Okay. Uh, part tu semua loss. Ha, uh, ni dia punya balance. Simple je. Kalau kalau apps je. sama je. Cara nak key in dia pun sama. Semua macam ni yang tadi dekat desktop sebiji. So tak ada apa yang susah Sama je. Okay. Tapi jangan buat yang macam saya buat ni. Terus pergi dekat dia punya dia punya apps je. Apps dia cantik lah. Tak lah macam ni. Semua cara tu sama. <coughs> okay. So bila anda pergi uh, kepada AES eh, anda dah dapat email sama juga register tadi pilih ejsgts lepas tu dalam masa 1 ke 3 hari bekerja anda dapat email anda boleh login platform okey platform ia cara nak cara nak install dia kena buat macam ni ni kalau anda tekan dia tak keluar sangat dia tak keluar apa-apa anda kena right click eh ingat eh right click dia punya kata kunci adalah right click klik kanan copy link address paste okey bila paste dia keluar benda ni baru dia keluar download dia. Baru kena install. Tapi kalau kata pertengahan anda nak install tu dia ada minta .net framework 3.5 punya version. Okey, .net framework 3.5 punya version ni tak semua kena install sebab ada setengah PC dia memang dah ada. Tapi kalau dia minta Google je .net framework 3.5 ah dah pilih yang first yang Microsoft tu punya pun dah boleh klik je kat sini untuk install. Ah, uh, dia pun keluar. Uh, dia kata ham tak ham ni semua. Keep je. Lepas tu install ni. Lepas tu install layers Then dah boleh login. Okay. Bila anda dah boleh login. Uh, ada button kena upgrade dulu. Uh, lepas tu anda boleh tekan upgrade tu. Dah siap upgrade tu anda boleh login. Kalau anda dapat email password sekali. Kalau anda tak dapat email password. Anda just tekan reset password. Dek kan reset password masukkan masukkan uh, anda punya ID masukkan email email address uh, dalam masa beberapa minit dia akan hantar password dekat email anda dekat email anda lepas tu a uh, login jelah a uh, terus login dan macam ni saya login demo lah demo iOS ni tak berapa menarik dia macam tak live sikit tapi kita cuba a uh, so bila kita dah login kita susun kita susun platform a uh, saya saya kosongkan dulu supaya ada agreement ada saya kosong dulu sebab saya bagi nampak contoh ni nanti akan keluar ada satu agreement <coughs> bila bila anda pertama kali masuk uh, AIS ni agreement tu dia akan jadi macam ni tau dia dia jadi macam ni sikit okey ni katakanlah ni agreement ya okey so dia macam anda tak boleh nak nak scroll ke bawah agreement tu tak boleh nampak dia punya button agree tu kalau anda pangkah ni, anda pangkah ni, dia terus tutup semua sekali. So, apa yang perlu anda buat, anda kecikkan sikit header ni. Kecikkan sikit header ni, turunkan dengan header ni sikit, tarik dia ke atas. Lepas tu baru anda scroll, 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 scroll ke bawah. Agree to the agreement. Aa, baru dia okey lah. Aa, so, yang pertama, cara nak set up dia very simple. Kita masukkan market data quotes. Okay, kita susun. Dikuas situ. Macam kita nak masukkan Uh, BMD kita pilih BMD lah BMD is Bursa Market Derivative kita pilih crude oil eh, sorry ni kita pilih crude palm oil pilih futures ya eh. pilih futures kita pilih December kita tekan OK masuk December kat sini semua OK uh, nampak tak? price dia pun tak apa, -apa. Uh, bukan price yang sebenar yang macam tadi harga dekat RM5000 Okay, lepas tu uh, sebab ni demo dia, demo demo ayers ni sangat pelik ah. Uh, so jangan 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 pelik ah sebab masa saya nak masuk order ni kan ada benda-benda pelik berlaku. Tapi saya akan explain lah kenapa dan kenapa. Okay, so kata kat si bot pula dah. Tak apalah masuk je lah. Soya yeah, oil features December. Okay. Then kita masuk satu lagi ni. Next. Kita masuk ke all oh, features. Okay. okay. So next apa yang perlu kita masuk? Order Sorry masukkan ni dulu. Account Info. Account Info. 4 4 Okey. Okay. Pastu masukkan order, enter order. Espli, ada dalam order dia. Uh. Dia boleh gerak-gerak kan? -gerak. Kalau anda tak nak dia gerak, anda lock dia. Lah. Right click dekat header ni, lock dia punya position. So that dia tak boleh lari. Okay. <coughs> Macam ni nak tengok chart, anda right click je. Ya. Pilih technical chart DZSI ataupun next view. Next view lagi better tetapi next view kadang-kadang bila anda ada masalah Java, PC PC tak boleh install Java dan sebagainya, susah tak keluar sangat chart dia pakai di ZSI ni sebab tu dia ada dua jenis chart sebab yang ada masalah dengan yang ada masalah dengan next view anda boleh pilih untuk pakai di punya chart ok saya tunjuk sikit chart ya ni yang next view ini, uh, tunjuk ini yang tunjuk sekolah ni yang di ZSI Uh, chat dia boleh boleh just lah sama sendiri dan kalau most of you guys memang pakai trading view better pakai trading view lagi lah untuk chatting. So normal je chat dia kalau kita besarkan. Uh Ah, sorry, sorry. Saya terkeluar. Internet saya tiba-tiba disconnected sekejap. Sekejap eh. Sekejap eh. Ah, sekejap eh. Ah sabar ah, aja. Ale bagian chat dia. Assalamualaikum. Oh, sorry sorry. Internet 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 aku downlah tadi. Oh, okey, tak apa. Ha, ah, ah, dia disconnected Ah. Ha. bagi kau host balik. Ha. Ah. Kejap, share screen boleh eh? Okey. Uh. Okay Okey, nampak tak screen? Nampak, nampak, nampak. Nampak AS yes, eh? Nampak AS. Yes. Okey, cun. Sorry lah, sorry semua. Tak pernah-pernah masa tengah buat webinar jadi sini lah. Dia disconnected sekejap tu. Baru on boleh. Tengah cakap-cakap-cakap. Eh, rupanya aku cakap seorang-seorang. Sekejap <laughs> eh. Ok. Okay, good. Alright. So, uh, saya sabar. So, kalau kata yang yang tadi yang next view. So, ini yang chat satu lagi. Di, ZSI. So, yang ni kalau nak besarkan, kecilkan, dia kena... Eh, sorry. Dia pun kena buat macam ni. Uh, dia kena sini. Dia kena pakai tarik-tarik sikit. Uh, dia agak macam tak berapa best sangat. Ha. Lah, tak berapa leceh, leceh sikit. Lah. Sebenarnya next view yang lagi menarik. Uh, so kalau kata ada Java problem tu Try betulkan Java tu Try install untuk update balik Then dia should be ok lah uh, okay. So ni kita tak nak Banyak-banyak <coughs> pasal chat Sebab kita nak belajar pasal order Ok so uh, Siapa yang nak Tengok order Apa nama dia panggil tadi uh, Market debt uh, Dia boleh right click Dia pergi show price debt Okay. Ah, yang ni kalau soya dia ada sampai 10 lah kalau CPO dia ada 5 aje. Ah, tak tahulah ni demo kalau yang real time saya rasa tak ada. Eh, apa pula ada jadi sini? Alamak, kacau betul lah. Aduh. Ya. Eh. Dah kenapa pula benda ni? Hmm, okey. Ha, saya tu lah kalau ada right click dia punya apa ni jadi? Ha, ni position dah, dah bertukar. So ni, eh, so ni tak payah. Masuk masuk okay, masukkan balik UMD tak payah masuk lah eh, sebab sebab bukan boleh trade pun soybean oil ni pun tak tahu dengan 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 crude oil ni. Sebab demo untuk AES eh, ni dia pelik sikit. Dia tak macam CQG jadi dia boleh trick macam live. Dia dah data-data ni semua pun bukan betul ni. Bukan yang real time ni. Tu yang payah tau. Oh. Tapi saya boleh tunjuk lah contoh untuk macam mana nak masuk order dan sebagainya tu tak ada masalah. need to Ya, saya susun sikit. Masukkan dia punya produk. Okay. Nah, tu cara nak delete dan tambah. Lah. Okay. Uh, so, kita dah susun lebih kurang macam ni cara nak masuk order dekat sini je kita pakai. Okey kat sini macam mana nak market order? Kita okey macam ni kan kosong kan dia punya kod apa semua kan. So kita tekan double click. Dia keluar semua yang last done, lepas tu dia keluar kod apa semua. Kalau kita nak market order kita tekan tick ni. So price automatically dia jadi kosong. So kita buy je. Buy. Ah buy buy market ah okey ni buy market dia boleh masuk. Selalunya tak boleh dia key ataupun dia reject saya. Ha, so dia masuk dekat sini. CRZ1 dah masuk dah match maknanya dia pergi dekat bawah. Okey, tadi nampak buy market tu dia dekat sini kan? betul dia pergi bawah sebab dah match 7841. So dekat sini net nampak 1. Maknanya ada buy position 1. Okey, kenapa dia tak gerak-gerak macam CQG tadi sebab ini adalah UAT, maknanya uh, environment untuk tested Uh, so dia jadikan demo Sebenarnya ini bukan market yang sebenar Yang bergerak sekarang ni Sebab tuan dah tengok volume pun 7, 14 I, Boleh cakap macam ni lah Saya trade dengan orang yang buat demo juga sekarang ni Ah, uh, macam tu lah So itu nasib baik market boleh Order boleh masuk Kadang-kadang susah nak dapatkan order yang kita boleh match kan Okay so dekat bagian position ada satu buy 785 masuk net dekat sini dia semua profit and loss dan semuanya. So kalau kita kita nak tutup position pun kita boleh tekan sini kita boleh tutup. sell, tapi pastikan ah ha, ni kalau kita pilih ni kita pilihkan kita boleh pilih yang ni kan. Pastikan price dia ngam. Kalau tidak dia akan jadi ki. So saya tak suggest sangat you guys pakai yang pakai jadi jenis ni kadang-kadang dia boleh jadi ki position. Kecuali kalau anda take market ni. Uh, baru dia memang confirm akan tutup. So, position jadi kosong. Eh? Uh, alright, tu market order dia lah. So, saya akan ceritakan sedikit untuk ASGTS ni, cara buat order yang manual dulu, yang paling susah. Lepas tu pakai OCO yang separa senang. Lepas tu yang paling senang lah. Ha, uh, macam tu. Tapi saya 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 akan suggest guna yang tengah-tengah yang pakai OCO je. Okay. So first tadi market order lah. Market order sell market kita klik market order, market order kat sini. Okey, katakanlah sekali lagi kita buat sell. Kita dah ada kita dah ada position. Okey, kita dah ada position, kita nak buat stop loss. Okey, cara nak buat stop loss dia lain sikit eh. Okey, ni normal condition, stop loss kita kena tick stop trigger ni. Kita kena stick stop trigger ni. So kita berada dalam sell position. Jadi untuk stop loss kita kena beli dekat harga yang uh, yang lagi tinggi. Okey yang lagi tinggi untuk stop. So katakanlah kita pilih harga sebanyak se harga apa eh? Ya? Ah uh, jap. 7860 katakanlah eh. Ya? 78.60. Okey dekat sini price dia dia trigger 7860 dulu. So kita bezakan jarak dia. Okey, macam sikit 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 info macam CQG jadi dia adalah dia menggunakan stop order punya function stop order punya function ni dia dah memang ada auto 40 tick range punya stop loss punya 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 range lah meaning kalau kata price tu laju dia akan sangkut dalam 40 tick punya range ni kalau ada gap selagi gap itu tidak melebihi 40 tick dia akan kena juga tapi dalam ASGTS konsep stop tu tak ada dia pakai stop trigger adalah stop limit. Stop limit yang kita create sendiri range dia tu. Jadi saya suggest kalau untuk crude oil, soya oil kita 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 buat beza uh, 8 ke 10 tick lah. Uh, kalau kata untuk CPO 5 tick dan ke atas. Okey, macam ni 7.8.6 kita pun buat 7.8.5. Saya ambil konsep CPO eh. Ah uh, okey, Uh, ni maknanya 5 tick sebab keroi 0.01 adalah bersama dengan 1 tick. So 78.6 ke 78.65 adalah 5 tick beza. So nanti price dia akan trigger 78.6. Kalau tak laju dia akan kena 78.6 lah. Kalau laju price tu dia akan kena 61, 62, 63, 64 ataupun 65. Ini adalah limit yang kita letak. So bila kita queue dia akan jadi sini. Okay, nampak stop loss 78.6 sehingga 78.65. Nampak pelik sikit tapi itulah cara dia. Okay. Lepas tu kita kena buat TP pula. TP pula apa? Kita berada dalam sell position. TP kita nak mesti nak buy bawah rendah. So TP tak perlu tick stop dengan trigger ni. Kita buat uh, 78 contohnya. So kita buy je. So dia pun queue. So bila dia queue macam ni. Okay, salah satu kena, kita kena manual cancelkan salah satu lagi. Okay. Contohnya macam mana? Uh, kita bagi bagi try dia, bagi dia try match lah. Uh, katakan sekarang tujuh lapan lima kosong eh. Kita bagi try harap-harap match lah. Sebab yang lepas saya nak buat lagi susah. Ah, okay dia match cantik. Okay dah kena position. Dah kena TP katakan. Katakanlah dah kena TP tadi yang kita queue dia kan. Pub dia tutup. Order yang tadi TP tadi dah pergi ke bawah. So position net dah jadi kosong. So yang ni jangan lupa cancel kan. So kita right click, kita delete. Kalau kita tak cancel, nanti dia naik, dia akan trigger position yang baru. Okay. Faham eh? Yang ni adalah order yang paling susah. Kita nak masuk entry satu order. Kita nak masuk TP satu order. Kita nak masuk SL satu order. So kalau kata TP kita dah kena, kita kena cancelkan stop loss manually. Kalau stop loss kita kena, kita kena cancelkan TP manually. So agak leceh dan tak boleh nak tinggal pergi bayar cukai. Sebab kita kena sentiasa berjaga-jaga. Kalau kena TP, aku kena kisahkan solat. Kalau kena solat, aku kena kisahkan TP. Ha, kena sentiasa login dan tengok dan sebagainya lah. Tapi ada cara yang lebih mudah. Okay. Cara yang kedua. Okay. Ingat eh, tadi cara yang satu yang susah sikit. Cara yang kedua. Kita masuk market order. Buy. Dah ada position. Lepas tu. Ingat eh, satu eh. Lepas tu kita tukar condition kepada OCO. OCO ni one cancels others. Sama yang macam kita buat OCO dekat a uh, CQG tadi. Ha, cuma okey sekarang kita berada dalam buy position so kita masuk sell. Sebab lawan dia kita mesti kena sell lah. Okey. Lepas tu uh, kita masukkan stop loss lah. Stop loss price is uh, sorry market order ni market order ni tak boleh. Ah uh, okey uh, kita masukkan ke stop loss stop loss kita uh, katakanlah 7830 okay. Toler. Apa tu toler? Toler ni adalah tolerance. Tolerance ni tadi yang macam bila saya buat normal order tadi, yang saya buat stock loss tadi, yang saya cakap pasal range tadi. Okay. Yang pasal range tadi kita kena buat 5 tick, 10 tick tadi. Itulah toler. Okay. Nampak eh? Toler ni bawah dia 7.83. So saya naikkan 5 tick. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, dia pun 78.3 sehingga 78.25. kenapa tadi lagi besar yang ni lagi kecil sebab yang ni adalah sell sell dia akan trigger stop dekat 7830 dulu limit dia baru kena 7829 28 27 26 25 okey kalau kata buy dia terbalik dia akan kena yang bawah dulu lepas tu baru dia kena yang atas ah sebab tu dia kena konsep macam ni okey ah uh, okey Toler ni bila saya naikkan di metik dia jadi 0.05 sebab apa? Sebab dia crude oil. Crude oil 1 tick bersamaan dengan 0.01. Kalau CPO dia akan jadi 5 sebab 1 point CPO adalah 1. 5 point adalah 5 tick, 5 point 5 adalah 5 lah. Okay. So harap jelas lah saya nak tunjukkan contoh CPO tak boleh. Market tutup dan kalau kata market dah tutup sekalipun susah nak buat order kat CPO sebab tak banyak UAT person yang trade yang buat testing dekat CPO. So dekat order alhamdulillah malam ni kita ada beberapa orang yang test, so kita boleh masuk. Kita boleh masuk dan keluar order. Last time saya nak masuk order keluar order pun susah nak tunjuk. Saya boleh bagi imaginasi je. Macam mana order tu berfungsi. Okey. Jadi uh, dekat sebelah kiri ni apa pula? Dekat sebelah kiri ni tadi dia kalau normal normal order, yang sebelah kiri ni adalah range dia kan? Tapi yang ni OCO dia dah ada toler dia. Range dia dah settle untuk stop loss yang ni sebelah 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 kanan ni. Untuk yang sebelah kiri ni adalah TP dia. So kalau kata kita berada dalam buy position, TP kita nak sell atas. So kita buat 7 8.70 lah. Okay, lepas tu kita sell. So dia akan jadi OCO. Nampak tak? Okay, dia jadi OCO. 7.87 kalau dia naik. Dia kena lah. Kalau kena stop loss pula, dia kena antara 7.8.3 ni. Kalau price laju, dia mungkin kena dekat 7.8.26 ke 2.7 ataupun 2.5. Nah, kalau laju sangat lagi ataupun gap melebihi 2.5 ni, dia tak kena. So, kita kena pandai-pandai manual untuk cancelkan dan buat stop loss yang baru. Ataupun tutup manual. Nah, yang tu kena jaga. Okay, so sekejap. Uh, uh, okay. So kalau kata dah kena, eh. okay, ni OCO punya function lah. Eh. So katakanlah kita kenakan TP price dia 7870, kita kenakan dekat 7849. Ah ini kita kurang dah kena lah eh. Order. So tip SL ni tadi sebab dia dah sekali SL tu nanti dia akan hilang juga. Okey, nampak dia hilang terus dah tak ada SL sebab dia masuk ke dalam. So kalau kita tengok today days order pun, dia dah jadi OCO dekat sini dah complete, satu dia jadi cancel dengan SL 786 ni tadi. Okay. Nampak? Jelas tak? Okay. Satu lagi jenis order. So yang biasa, yang OCO. Yang satu dia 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 agak confusing sikit lah sebenarnya kalau kata ASGTS yes, ni. Okay. Satu lagi Nama dia Bull and Bear. Bull and Bear ni Bull and Bear ni dia macam function untuk uh, bracket order kalau dekat CQG. Okey. Dia sebab apa? Sebab dia masuk entry, dia masuk TP, dia masuk SL sekaligus. Cuma cuma order dekat CQG bracket order ni Entry SLTP ni dia boleh masuk entry dia boleh masuk limit order, entry dia boleh masuk market order, entry dia boleh masuk stop order. Based on entry kita nak masuk buy market order pun kita boleh buat bracket, kita nak masuk uh, uh, limit order kita boleh buat bracket, kita nak masuk stop order untuk buy breakout pun kita boleh buat bracket. Tetapi dalam AS GTS untuk bracket Entry dia anda hanya boleh buat buy limit saja ataupun sell limit. Tak boleh pakai breakout punya order yang stop order. Tak boleh pakai uh, market order boleh lah tapi doesn't make sense sangat untuk kalau nak buat market order ni. Better you masuk order dan baru buat OCO lagi better. Dan ketahui lah Cewah, untuk OCO dengan bull and bear uh, dekat GTS area ni dia validity hanya today dia tak ada GTC macam CQG. ah, uh, so bila anda key in hari ni tak dapat, tak dapat lah. Kalau kata entry kena TP dengan SL tu ada, esok anda kena key in lain. Kalau position masih ada valid. So dia tak boleh bawa ke depan. Dia tak boleh, dia sebab dia tak ada GTC. GTC hanya untuk normal order saja. Okay. Kalau normal order tadi, okay, ni normal eh, normal order tadi. Sebelah sini uh, adalah, kalau untuk soalan -soal, loss eh, untuk stock loss, sebelah sini stock loss dia lepas tu yang surprise dia ni dia adalah jadi dia punya range. Saya saya ulang ni. Uh, kalau kata tak ada stop trigger, ini adalah limit order saja biasa. Kalau market order kita klik tick ni. Okey. Kalau kita pilih OCO pula, kita dah masuk position satu buy market ke sell market ke buy limit ke apa ke, order kita dah match dekat net ni dah ada position baru kita buat OCO. Dan dekat sebelah kanan dia adalah stop loss dia dengan tolerance dia lah dengan dia punya range dia tadi. Dan sebelah kiri ni adalah dia punya TP. So dia jadi OCO dalam satu order. Tetapi kalau dalam bull and bear, okay, kita set Okay, kita eh dia tukar pula. Oh, tak nak tak boleh klik yang tu kena tukar ni dulu. Okey. Okey, kita set ni sebagai entry katakanlah 7830 entry profit dia bukan pakai price tau lah. profit dia bukan lagi pakai price profit dia pakai tick kalau boleh bear. so kalau kata crude oil punya style macam saya cakap tadi satu tick bersamaan dengan 0.01 so kalau kata kita nak buat 20 tick ah ni dia susah sikit kita kena pakai jenis lebih lebih senang atau tidak leceh. Ah, ha, kita buat 0.2. Ah, ha, okey kalau stop loss katalah kita nak buat a uh, 10 tick. Okey, kita buat 0.1. Tolerance dia kita buat lima. Okey, sebab 1 tick bersamaan dengan 1 0.001 so maknanya 0.2 adalah bersamaan dengan 20 tick, 0.1 bersamaan dengan 10 tick, 0.05 adalah 5 tick. Kalau CPO, anda kena buat ni lah. 20, 10, 5. Ha, sebab satu tick CPO bersamaan dengan satu. Faham eh? Tolong eh? Jelas eh ni? Uh, so, bila anda buat macam ni, klik uh, je lah. Uh, bye. Lepas tu dia akan jadi macam ni. Uh, bull. Okay. Dia akan beritahu bull. Uh, maknanya buy lah. Kalau bear tu, sell lah. Okay. Lepas tu uh, profit. P ni profit. 20 tik. Loss. 10 tick, range dia lebih kurang 5 tick. Ah uh, dalam lingkungan 5 tick. Ah uh, so order dia akan jadi macam ni. Okey, order dia akan jadi macam ni. Nampak pelik sikitlah dia punya dia punya bahasa dia ni. Ah uh, so kalau pergi tengok dekat tu dia order, order dia lagi pelik TS TCLS lah. Saya pun kadang-kadang confuse kalau kata yang berbeza bear ni. Okey. Tapi macam itulah. So uh, katakanlah kita match kan order ni dah trigger dah kena entry ni bull and bear ni yang balance ni dia akan jadi OCO dia akan jadi OCO eh. TP dengan SL dia yang tinggal so kata kalau kita matchkan pergi 0.5 Okey dah match. Dah match eh. 78.5 dah pergi kat bawah, satu buy position dah ada. So OCO ni jadi jadi uh, order bull bear tadi dah jadi OCO. Uh, entry tadi dah kena automatically order yang bull bear tadi jadi OCO saja. So dia jadi uh, stop loss 78.4 sehingga 78.35 dan TP 78.7. Okey, jelas eh. So untuk uh, OCO, OCO uh, untuk OCO condition ni tadi, Uh, katakanlah satu ni anda nak buat TPN uh, sebab ni pun common mistake juga. Ada orang macam uh, dia, dia buy position. Lepas tu dia tutup je market. Eh, tutup lah market. Eh, dah. Okay. Tutup. Tri, tutup. Tutup. Uh, tutup ASGTS boleh tidur kononnya lah dah profit ataupun I'm done for today tapi dia terlupa yang dia ada OC order kat sini So kalau OCO order ni trigger TP dia atau SL dia, dia akan buka sell position sebab anda sekarang dalam sell position punya queue stop loss. So jangan lupa yang ni. so sama juga yang lain-lain tadi kalau kata anda tutup manual anda jangan lupa working order dah. Working order yang tadi yang kita cerita working order tadi kan dia dalam ASGTS, CTS working order ni, ni dia yang belah atas ni. Ah yang belah bawah ni adalah order-order yang dah done yang dah fill. Okay. So macam saya cakap kalau ada position sekalipun saya masuk balik bagi ada bagi ada position eh. Anda match kan lah TP ni. Okey, ni kan. Anda double click dia. Anda match kan lah kepada current market price kalau nak tutup. Kalau kata anda tak nak cancel lah. Ah, uh, pergi lah 7850. Eh, oh, sorry. 49. Eh, okay, sorry. Ah. Uh terus position pun dah tak ada yang atas ni pun hilang. Sebab anda dah terus ubah price TP anda kepada harga semasa. Ha, harga semasa ni tadi kita tengok bit dengan us ni eh. Okey kalau kata kita nak sell market kita akan bagi sell dekat 78.49 yang buyer ni. Kalau kita nak buy market dia akan bagi dekat 7850 yang seller ni. Ah ha, tapi kena ingat harga yang sebenar dia bergerak laju. Price ni sentiasa bertukar. So kalau kita pakai market order tu normal lah dia bertukar dan average price yang sebenar kita kena tengok dekat sini. Dalam account info bahagian order belah bawah. Yang ini adalah bahagian kita kita key, key in berapa kita dapat tak semestinya kita dapat lah especially untuk uh, market order lah. Uh, contoh eh saya key, saya key in market order eh. Uh, buy. Ya, yeah, kalau market order sepatutnya kita dapat 7852. Ha nah, ini kita akan dapat 7852 lah. Tapi dekat sini dia keluar 7877. Kenapa? dia 40 tick higher. Ha, okay. Tapi harga sebenar yang kita dapat adalah 7852. Jangan confuse. Kalau anda pakai market order, anda pakai dekat PC ataupun anda kena pakai dekat mobile, eh, kenapa saya kira market order tapi harga dapat tinggi? Ha, sebab market order dia punya function, dia nak bagi anda mendapatkan harga yang terbaik di pasaran yang pada masa tu. Jadi dia akan sengaja sistem Q 40 tick higher untuk bagi anda dapat harga yang terbaik tadi ataupun kalau sell dia akan bagi sell 40 tick lower. So, anda akan nampak price tu macam eh 7877. Ha sebenarnya kalau anda uh, tolak 40 tick sepatutnya harga tu hanya berkena dekat market market price lah. Market semasa nampak tadi 7852 tadi saya cakap dia dapat 7852. Okey. Jelas tak? Itu saja untuk AES. Uh, saya tahu kalau based on years dengan CKG tadi bukan saya nak bias tapi rata-rata mesti akan rasa CKG lebih mudah dan years lebih complicated sikit. Cuma siapa yang nak pakai years saya sarankan satu saja. Cara yang paling mudah anda masuk order sama ada buy market ataupun sell market, ataupun normal normal order lah queue. Okay, kalau buy market buy market normal normal condition ataupun kalau anda queue kalau anda queue eh jadi dua pula kita okay, anda queue uh, masuk price kata kena -kata tujuh katalah anda queue rendah tapi dah match lah saya bagi match dua sebab senang okey so total dah ada tiga lot kat sini kan masukkan OCO anda dah, mas dah masuk position entry terus masukkan OCO tu cara paling mudah tekan sell masukkan price OCO anda uh, <coughs> apa nama? Stop loss 7830, 5 tick dia punya toler. TP 78 mungkin uh, 70. Berapa lot? 3 lot. Kalau nak 3 lot ataupun kalau nak buat asing-asing boleh buat satu lot, satu lot, satu lot lah. Maknanya akan ada 3 akan ada 3 OCO lah. Tapi ni saya buat 3 lot sekali. Ada, macam tu je. Yang ni anda boleh tinggal. Tak ada masalah. Boleh pergi bayar cukai dengan tenang tukar okay. pintu ke cukai tanah ke Semua boleh ha. Kalau Untuk ASGTS eh, yes, This is the best yang saya rasa Yang anda boleh buat ha. Kalau tak pun kalau memang anda jadi yang berdekat Depan PC anda boleh tekan market order Buy market share market je lah okay. Cuma Kelemahan dia Order ni anda boleh buat kat PC je Dekat Mobile tak boleh dekat mobile anda kena pakai order biasa saja. Tak ada OCO, tak ada order. Dekat mobile anda masuk order satu entry, satu TP, satu SL. Ah yang tu kena get used to it lah. Ha. So kereta itu saja. Saya rasa yang boleh saya sampaikan untuk ASGDS adakah siapa-siapa uh, mempunyai pertanyaan? Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Hmm. <coughs> Ada apa-apa soalan pasal AFGTS? Hmm. Kalau tak ada saya tambah sikit je lagi pasal common mistake lah. Saya nak ulang sikit lagi supaya anda tak buat, -buat. tak ada buat mistake yang sama. Ramai ke yang trade pakai mobile AGCTS? Sangat ramai. Ramai. Ah, so kita agak balance antara AGCTS dengan CQG tapi saya rasa ramai lagi pakai AGCTS sebab sebab dia free lah satu. Sebab mobile dia lebih kalau dah tengok mobile dia agak simple sebenarnya. Dan most of the time orang lebih kepada nak key in buy dengan sell dia. Dan kebanyakan orang kita ni banyak duit. Kadang-kadang dia masuk buy dengan sell dia tak tak stop loss pun. Dan dia rasa macam kalau dia rasa complicated stop loss pun buat apa aku tak boleh letak pun. Itu salah satu punca. punca lah. Tapi kalau letak pun kalau dia rasa dia rasa nak letak pun pakai stop loss ATS yang pakai pakai stop trigger tu pun mula-mula dia akan rasa susah Sekali dua kali je dia buat dia dah tahu dah. Senang je sebenarnya. Setiap kali satu lot entry dan satu lot close position dikira dua kali charge atau sekali charge. Okey, uh, masuk sekali keluar sekali. Uh, kita masuk kalau yang di trade day trade tu RM10 masuk RM10 keluar. SST 6% dalam 92 sen. <coughs> Macam tu lah. So dengan satu point anda reserve kan untuk fees lah. Sebab 1.25 ringgit kan. So, anda reserve satu 1 point tu. Untuk broker fees. Katakan saya masuk buy limit. Lepas tu, entry. Lepas buy limit. Lepas tu, EP. EP entry pasar lah. Dah masuk buy lah. Maksudnya dah ada position lah. Kemudian masuk OCO. Lepas tu, hit TP. SL tu saya kena cancel ke? Tak perlu. Sebab kalau anda masuk OCO, nama dia dah memang one cancel other. So, TP dengan SL tu dia dah memang satu sekali order. dia dah serangkai, dia dah satu order je. so dia akan automatically cancel the other one. contoh macam ni kan, OCO kan. kita bagi dia match eh. Kita ada kena TP 7 uh, sel 7, 8, 4, Nanti dia akan terus hilang yang TP tu. hilang terus. Maknanya yeah, SL tadi sekaligus sikit Indu pun hilang. Ah, uh. Okay. Dah match lah. Ni pada Neo CEO ni tadi ni. Complete. So dah tak ada position. So ini kita rugi RM720. Untuk ni yeah. Tapi tak apa lah. Padahal kan. Ada 4.7 juta. <laughs> Alright. Uh, Uh, nak trading lepas buat OCO boleh tak? Boleh. Uh, tapi untuk enhance trading agak sukar sebenarnya. Saya rasa saya rasa better tak payah pakai lah. Nanti akan lagi confuse kalau pakai enhance stop ni. The best way anda buat OCO tu kan. Anda right click balik anda ada double click balik OCO tu, anda amend je price untuk stop loss tu. Ah uh, itu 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 cara yang paling straightforward lah, yang senang lagi. Kita buatnya tu. Uh, okay. Ada apa-apa soalan lagi? Kalau tak ada, saya, tak apalah. Sementara anda fikir-fikir soalan tu, saya cerita sikit common mistake sekali lagi. Saya ulang. Okay. Yang per, selain daripada yang tadi saya cerita untuk uh, jadikan rutin harian, check order dan sebagainya semua tu kan, check working order, chat uh, kalau macam dekat CQG tadi anda check position working order order semua kan kalau dekat bahagian ni anda check net kosong anda check order semua dah tak ada kan dekat belah atas ni kosong dah okey lah sebenarnya uh, so tengok account info ni bahagian order jangan tengok kat sini pula sini tak ada apa sangat tengok bahagian order ni lebih penting okey kalau uh, pergi dekat bahagian position pun dia kosong dekat right, sini net ni kosong jangan tengok tu dia 8 long tu dia 7 uh, 8 short ni yang average ni tengok kosong net tu. Okey, tu satu. Apa tu? Lagi satu. Uh, pastikan anda tahu eh dalam futures market ni dia tak macam forex. Kalau dalam forex, bila anda buka buy position, anda boleh buka sell position juga dalam pada masa yang sama. Futures ni tak boleh macam tu. Kalau katakanlah kontrak Disember ni anda masuk buy Lepas tu, uh, aku nak masuk sell position jugalah. Kona nak hedge, nak hedge. Jangan. Bila anda masuk sell position juga, dia akan tutup position. Position anda akan jadi square, kosong. Satu buy, satu sell, akan kosong. Dua buy, dua sell, akan kosong. Dua buy, satu sell, akan jadi satu buy. Net dia. Okay, kena tahu macam tu. Kalau nak, nak, contohnya nak hedge ke apa ke, buat next month punya kontrak. Bulan yang lagi depan, nak sell, boleh sell. Tapi dia bulan yang lain lah, bukan bulan yang sama. Dan lagi satu, pastikan bila anda nak tutup position tu, dia kena berlawanan arah. Anda ada buy position, anda nak tutup position, anda kena tekan sell lah. Baru position akan tutup. Kalau anda berada dalam sell position, anda nak nak tutup position anda kena buy. Sebab common nampak macam simple lah, tapi common mistake ni bila orang ada buy position, dia nak tutup position dia pergi buy lagi. Ah uh, ataupun dia nak dia ada sell position dia nak tutup position dia pergi sell lagi, bukan dia pergi buy. Ah uh, that's why kadang-kadang dia kata kenapa reject? Uh, punya reject sebab salah, salah arah sebab so, margin tak cukup lah doesn't lock kalau tapi kalau margin cukup dia akan instead of dia nak tutup position dia akan jadi dua pula position dia so bahaya dan hati-hati bahagian ni so masa anda keluar confirmation tu pastikan tengok betul-betul pastikan antara buy dengan sell tu anda klik betul-betul jangan tersilap arah uh, yang kedua uh, dah tutup position secara manual uh, tapi cancel working orders. Macam saya beritahu beberapa kali tadi lah. Okay, pastikan kalau anda tutup, anda ada anda ada position. Anda dah buat TP, dah buat SL. Lepas tu anda pergi sell market dia position anda tu ataupun buy market dia position anda tu untuk tutup, position dah tak ada. Yay, happy. Dan kemudian tutup. Uh, tutup je platform. Sedangkan booking order yang anda letak mula-mula TP dengan SL tadi, anda tak cancelkan lagi. Pastikan anda kena cancelkan dulu. Kalau tak cancel, uh, dia jadi masalah yang lain lah dia akan trigger position yang lain. Ha. Ataupun cara kalau kata nak biasakan supaya tak lupa cancel tu, anda amend saja TP anda kepada harga semasa untuk tutup. Okey? Lepas tu, lagi satu, uh, apa nama? Yalah, rejection apa semua berlaku Kalau boleh margin jangan bagi ngam-ngam Sebab kebanyakan uh, trader ni dia akan tanya, berapa majin, berapa nak deposit so kita cakap lah, ok uh, overnight RM7,000 uh, uh, day trade RM3,500 sebab majin nak naik hari senang ni saya bagi terus, tahu yang majin yang terbaru lah eh. oh okay. lepas tu deposit terus RM3,500 ngam-ngam, bukan salah boleh, tapi macam cara ni tak berapa betul, sepatutnya, sebab tu WA dia sarankan, kalau kata nak deposit tu, kita saran RM10,000 sebab ada buffer yang bagus tapi kalau ya sekalipun, janganlah ngam-ngam majin tu. Lebihkan sikit buffer. Lebihkan seribu ke dua ribu pun tak apa lah. Sebab kalau kata ada bagi ngam -ngam, anda bagi ngam-ngam, anda katakan ada tutup position anda dengan break even sekalipun. Belum tolak fees lagi. Tolak fees uh, RM20 je pun dah dah kena top up pula untuk next trade. So bila anda nak nak top up, anda perlukan masa nak top up dan sebagainya nak update uh, majin margin semua. Pada masa tu mungkin ada opportunity, ada ada peluang untuk masuk entry position tapi anda tak boleh masuk sebab nak kena tambah margin dulu. So banyak banyaklah dia punya dia punya dia punya masalah dia pada masa tu. so melainkan kalau kita dah pro masuk ngam-ngam terus untung-untung-untung je tak apa tak ada masalah. tapi kena tahu kita perlukan buffer tu sikit untuk money management yang bagus. Okey. Ah uh, apa lagi? Itulah yang lebih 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 penting sebenarnya kita pastikan order type betul. pastikan dan order type pun satu. Kadang-kadang dia nak buat breakout order tapi dia pergi pakai buy limit. Order terus masuk terus match dengan current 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 dengan harga semasa. Nanti dia orang pun pelik. sebab sedangkan kita kena faham kalau breakout order kita kena pakai buy stop ataupun buy stop limit. Okey. Uh, sama juga kalau kata macam nak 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 buat apa ni lah, nak buat uh, entry bawah, nak buy limit sepatutnya nak beli bawah. Okay lah, dah betul lah nak beli kat bawah sepatutnya pakai buy limit, tapi pergi pula buat buy stop uh, salah juga tak boleh juga. Uh, yang tu tak apa lagi lah dia mungkin reject, dia reject dia akan reject. Tapi kalau yang buy limit ni nak beli order breakout kita nak queue dekat atas daripada market semasa kita tak boleh pakai buy limit. Kita pakai buy limit dia akan match dekat market price terus. So dah jadi salah order. So yang tu pun kena jaga-jagalah. Ah ha, dah, Muhammad Syahidan dah kena dah bagi tadi. Ah itulah sebab ada ramai orang kadang-kadang terlupa, terlepas pandang yang bahagian tu. Mungkin dah tutup manual tapi terlupa nak cancel yang tu kan. Uh, tak, kalau sedar awal okey lagi tau. Macam dia check balik. Dia, dia sebab tu saya suka jadikan rutin. Saya suka jadikan rutin. So kalau jadikan rutin dia akan biasa, dia akan terbiasa tau. Dia akan terbiasa, dia akan check balik. Eh, aku ada position. Ah, uh, Boleh lagi check. Tapi kalau dah terlambat, market pun dah tutup. Tiba-tiba kita call, kita beritahu ataupun kita whatsapp. Cik, cik ada margin call ni sebab cik ada overnight position. Ha? Ya ke? Bila masa pula? Saya dah tutup lah tadi. So, we'll boleh tengok dulu we'll tadi. Uh, tengok balik. Uh, memang dah tutup position. Tapi, position baru yang terbuka. Position yang mana? Position yang dia TP dengan XL tadi yang dia terlupa nak cancel kan. Sebab dia dah tutup manual. Uh, yang tu paling banyak sekali terjadi. Uh, so, kena jaga. Kena hati-hati. So, ada tak apa-apa soalan lagi berkenaan platform? Dia macam ni je, simple je. Kalau kata yang mana dah trade tu, okey lah. Saya, saya jamin, yang mana dah trade, yang dah pakai EOS, saya terangkan EOS, dia lebih faham EOS. Yang mana pakai CQG, saya terangkan CQG, dia akan lebih faham CQG. Tapi yang memang tak ada pilih platform lagi, tak pernah trade walaupun demo lagi, memang akan blur-blur sikit. Memang you guys kena uh, try demo nanti, uh, especially CQG lah. CQG boleh try demo terus. EOS ni atas permintaan, susah sikit nak dapat demo dia. Uh, lepas tu baru anda akan nampak lebih tahu macam mana. Dan bila anda ulang balik tengok video pun anda dah oh macam tu. Oh saya faham. Oh patutlah itu hari terang macam ni macam ni. Sebab dah tahu dah sebab apa sebab apa. ah uh, Puan Mariam yang mana tu ulang balik yang tadi yang bagian last tu yang mana tu? Oh yang salah tu mistake. Okey yang pertama jadikan rutin supaya tak nampak mistake tu. Itu yang pertama. kita halang daripada terjadinya mistake, kita kita selalu tengok balik order kita, position kita, walaupun kita yakin macam semua dah dah okey tapi kita always dah check lah orang kata. Lepas tu yang kedua, pastikan nak close order tu kita kena bertentangan dengan position kita. Let's say kita ada buy position, pastikan kita tutup dengan sell position. Kita ada sell position, pastikan kita tutup dengan buy position balik untuk close balik order tu dia kena a uh, opposite opposite side baru dia tutup position lah. Kalau tak dia akan tambahlah position. Kita ada buy position, kita pergi buy lagi dia akan tambah buy position kalau margin cukup. Kalau tak cukup dia akan reject. Dan kalau kita buat pula last minute nak tutup uh, apa nama market tapi nak buat pada minit 5, 5.9. Lagi, lagi, lagi kacau. Tiba-tiba tak boleh. Baru nak call remizer. Market pun dah tutup. Dah tak boleh buat apa-apa. Terpaksa overnight. Sebab tu kalau kata intraday. Jangan tutup last minute. Kalau boleh tutup 5.45 lagi cantik. Sebab kalau tutup 5.55 pun. Kalau kata ada masalah apa-apa. 10 orang nak call pada saya dalam masa 5 minit. Nak settlekan semua pun. Susah juga. Sebab tu nak mengelakkan daripada kejadian-kejadian yang tak apa nilah tapi itu biasanya untuk permulaan lah sebab belum belum betul-betul faham kan dia punya cara dia tu tapi kalau dah faham tu tak ada masalah lah yang mana otak hotel tu memang selalu sangat saya tahu dia tutup 559 lepas tu tadi kalau dah ada TP dengan SL kita ada position kita tutup position tu dengan order yang lain Ha, contohnya kita pergi buat sell market, tutuplah buy position kita. Tapi kita lupa, kita ada kita dah set TP dengan SL. So TP dengan SL ni kita kena cancel kan? Kalau kita tak cancel kan, dia akan boleh jadi buka position yang baru, yang lain. Ha, kalau kata price tu sampai lah. So kena berhati-hati lah kalau kata kita dah tutup secara manual order working kita tu kita kena cancelkan sebab tu macam yang nombor satu tadi saya cakap rutin jadikan rutin check balik order position kita katakanlah position dah tutup dengan manual tadi kita bila kita jadikan rutin kita akan nampak dekat working order kita eh aku ada order cancelkanlah. lah ha, jadi macam tu jadi kita tak terlepas pandang lah maksudnya boleh boleh Cik Abdullah dekat AS boleh ke letak tak letak TP boleh letak SL saja boleh letak buat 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 order order normal uh, dah ada position buat SL je lah tak payah buat uh, buat SL yang stop trigger tu je tak payah buat TP uh, rasa rasa ada orang nak buat macam ni sebab dia nak trading trading naik naik lagi dia akan naikkan lagi stop loss dia sampailah stop loss tu kena kalau kena pun memang dah positif dah, posit, dah, dah positif dah ada positif lah still profit juga kan. Sebab dia trading kan. Saya faham tu konsep tu. <tuh> okay. Ada apa-apa lagi soalan? Ha. <tuh> Demo ASDTS, yes. Betul kena request. Saya kena bagi tahu dekat SU. SU kena create ID apa semua. Dan saya kena bagi anda kena install. Ikut apa instruction yang saya bagi. Dia ada banjang lah sikit instruction dia. Sebab tidak kena ubah dia punya server UAT dia apa semua tu ha, dia, dia, dia macam tu lah kalau anda berhasil baik, anda boleh demo macam saya buat malam ni, order masuk semua jalan, ha, tapi kalau tak berhasil baik, memang anda tekan macam mana pun dia tak match, dia reject macam yang last time kita orang buat, uh, pasal pasal apa, pasal order platform ni, pakai demo langsung tak boleh, satu order pun tak boleh masuk ha, dia sebab dia demo dia lain macam sikit je sini tapi boleh cuba, tak ada masalah. Kalau nak request nanti, mandi nanti boleh PM saya, saya cuba minta lah. Okay, okay, okay. Kalau ada apa-apa soalan lagi, uh, boleh tanya dalam grup, boleh PM ke saya kemudian. Uh, kalau saya jawab lambat sikit, minta maaf lah ya. Uh, apa nama uh, sebab ni pun dah lewat nanti kita tak sempat jawab mungkin esok kerja jawab kan uh, sebab ni pun tadi daripada pukul sembilan nak nak masuk tiga jam lah sebelas sebelas setengah lah dua jam setengah okay so tak apa tak apa kalau ada soalan saya bagi buka lagi dua soalan ke kalau ada soalan Okay. participant pun dah makin kurang. So, rasanya dah tak ada soalan. So, ada apa-apa nanti boleh roja-roja. Boleh PM-PM, boleh WhatsApp-WhatsApp, boleh Telegram-Telegram. So, Encik Ikram bolehlah. Boleh-boleh. Ha, okay. Alright. Sama-sama. Welcome. Uh, okey. Macam tu orang Farizul cakap, yang kalau yang first uh, time tengok ni memang blur-blur lah. Saya pun masa first time dulu tengok, eh apa benda ni kan. Bila dah dapat CQG tu uh, Bila dah masuk post order tu Baru nampak lah uh, Dan um, Jangan takut tanya dengan Tuan Farizul Telegram uh, Whatsapp Kan uh, Terutama sekali sebelum nak masuk trade Especially nak set up Nak set up-set up untuk Interface sebelum kita trade uh, Macam dekat CQG tu Nanti kalau tak Set up awal-awal tu nanti semak eh Okey itu saja uh, saya akan upload video ni cepat-cepat uh, untuk di grup Facebook dan macam biasa untuk UTC dekat student Portal. eh. Uh, itu saja kita jumpa balik uh, untuk apa student-student uh, September U, uh, UTC mungkin akan berjumpa dengan Tuan Wafi ataupun dalam K review. Ya. Yeah. Uh, saya ucapkan terima kasih yang stay sampai pukul 9.40 kelas order ni memang selalu lama dah uh, itu saja buat kali ni uh, kita jumpa lagi insyaAllah saya ucapkan selamat malam selamat berehat uh, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh eh. terima kasih Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Assalamualaikum semua terima kasih hadir hari ini. semoga semua ilmu yang disampaikan bermanfaat kalau ada kekurangan apa-apa minta maaf eh kita boleh rojak-rojak kemudian. Assalamualaikum.